الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'ad Terima kasih kepada Tuan Pengurusi Majlis yang berusaha Tuan Konsulit General Tuan Mazlan bin Yusuf pegawai-pegawai daripada بجبهة كونسوليت بجبهة كونسوليت لايك يعني باليسيا حذرين مؤمنين ومؤمنات إن رحمة الله سبحانه وتعالى وجمعية الكلمة أه وأقدر جهودكم وحسن تعاونكم في إقامة هذه المناسبة الطيبة واسمحوا لي أن أتكلم باللغة الماليزية حتى يفهم الجميع Tuan, tuan dan perempuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Sebelum saya terlupa Juga sahabat saya yang lama saya tak jumpa Ustaz Khairul Anwar Ustaz Khairul Anwar sebenarnya kami satu universiti Dan dia senior saya setahun Hari ini baru jumpa kan Terkejut juga Baik Kita berhimpun hari ini Untuk kita berbicara sedikit tentang kepentingan ilmu hadis. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran Dan kamilah yang memeliharanya Maksudnya Al-Quran itu terpelihara Dalam ayat yang lain Allah subhanahu wa ta'ala menyebut Dalam suratul Nahl ayat 44 Allah ta'ala sebut وانزلنا اليك الذكر لتبين للناس ما نزل اليهم kami telah turunkan kepada kamu wahai Muhammad az-zikr al yani al-Quran litubayina lin-nas supaya kamu dapat menjelaskan kepada manusia ma nuzila ilaihim al-Quran yang diturunkan kepada mereka maka kata syekh Jamaluddin Al-Qasimi dalam kitab di Qawaidut Tahdith dia mengatakan oleh kerana sunnah ini merupakan penjelas kepada al-Quran sama ada sunnah ini menjelaskan keumuman al-Quran, mengkhususkan keumuman al-Quran ataupun menjelaskan sesuatu yang kabur di dalam al-Quran maka sudah semestinya sunnah juga terpelihara seperti mana al-Quran itu terpelihara Ayat yang saya bacakan tadi merupakan ayat Yang mana secara indirect Secara tidak langsung mengisyaratkan bahawasanya Apa yang diucapkan oleh Rasulullah SAW juga terpelihara Maka oleh kerana itu Sufyan Al-Thawri Rahimahullah Yang merupakan ulama hadis daripada Kufah Dia mengatakan Al-Malaikatuhur Hurrasus Sama wa ahlul hadis hurrasul ard malaikat itu penjaga langit yang menjaga wahyu di langit yang mana al-Quran sebelum diturunkan kepada manusia sebelum diturunkan kepada insan yang namanya Muhammad dipelihara oleh malaikat begitu juga ahlul hadis merupakan penjaga wahyu di dunia. Sufyan As-Sauri satu hari dia berjalan di kota Kufah. Dia kata, jalan punya jalan, punya jalan. Dia nampak ada seorang perawi yang merupakan pemalsu hadis. Pemalsu hadis. Dia kata apa? Dia kata "Kazzab wallah." Dia ni pembohong demi Allah. Laulah yahilul li an askut lasakat kalau tidaklah kerana tidak halal untuk aku diam maka aku akan diam tetapi oleh kerana nak menjaga keaslian sunnah nak menjaga keaslian hadis aku kena bagi tahu kepada insan yang lain bahawa senyap ini merupakan berbohong dalam meriwayatkan hadis Abdullah ibnul Mubarak yang merupakan tok guru kepada Al Imamul Bukhari, seorang ulama hadis besar daripada Khurasan, daripada Maru. Abdullah ibn Al Mubarak Al Marwazi dia mengatakan, ketika mana dia ditanya tentang hadis-hadis palsu. Ketika mana dia ditanya tentang hadis-hadis palsu yang bertebaran di zaman dia, dia kata apa? Ya insyulahal Oleh kerana itulah jaguh-jaguh hadis hidup untuk membasminya untuk memberitahu kepada masyarakat yang ni palsu, yang ni sahih. Maka oleh kerana itu, ulama-ulama hadis sepanjang zaman bermula daripada golongan sahabat yang kita telah cerita dulu sejarah. Tiga hari sudah kita cerita bagaimana sejarah ilmu hadis itu bermula sehinggalah zaman sekarang. Ilmu hadis masih berterusan, masih berkembang sesuai dengan kesesuaian masa sesuai dengan peredaran zaman. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis Nabi kata nadarallahu imran sami'a maqalati wa hafizaha wa wa'aha wa addaha kama sami' fa rubba muballighin aw'a min sami' atau kama qala Rasulullah Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan muka orang yang mendengar kalamku berseri-seri. Moga Allah menjadikan orang yang mendengar kalamku berseri-seri, bukan hanya mendengar wa hafizaha dan dia menghafalnya, wa waaha dan dia memahaminya, wa addaha kama sami' dan dia menyampaikannya pula kepada orang lain seperti mana yang dia dengar. Farubba muballagin awa min samiak. Kerana berkemungkinan orang yang disampaikan kepadanya hadis itu lebih paham daripada orang yang mendengar secara langsung daripada aku. Maka dengan hadis ni dan juga hadis yang satu lagi yang Nabi kata baliru ani walau ayah sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Maka kadang-kadang kita rasa seronok nak menyampaikan hadis daripada Nabi. Seronok nak sampaikan hadis. Tu yang bila sampai dekat WhatsApp, semua pakat copy paste. Jumpa dekat Facebook, tekan butang share. Atas alasan, saya nak menyebarkan sunnah Nabi. Pasal apa? Pasal Nabi janji. Allah akan mencantikkan muka orang yang mendengar kalamku dan menyampaikan dan juga me memahaminya. Dan Nabi juga mengatakan, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Saya dapat satu, saya sampaikan satu. Tapi Nabi tak kata, apa saja yang disandarkan kepada aku boleh disampaikan. Nabi tak kata macam tu. Nabi kata wa kama sami'. Dia mesti melaksanakannya. Melaksanakan penyampaian hadis itu seperti mana yang dia dengar. Seperti mana yang Nabi sebut. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebut dalam hadis yang lain. Nabi kata Kafa bil mar'i kadiban ayyuhaddisa bi kulli ma sami'. Cukuplah bagi kamu berdusta apabila dia meriwayatkan semua benda yang dia dengar. Kata Ibn Hibban rahimahullah dalam kitab di Al-Majruhin. Dia buat satu mukadimah yang panjang. Kitab Al-Majruhin yang ditulis oleh Ibn Hibban mengumpulkan nama-nama perawi yang daif. Nama-nama perawi yang lemah dalam hadis Bukan sekadar lemah pembohong pun ada dia kumpul semata-mata untuk menjaga keaslian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Ibnu Hibban dengan hadis yang saya baca tadi ini menunjukkan bahawasanya sesiapa yang membaca dan menyampaikan hadis Nabi kepada orang lain dalam keadaan dia tidak pasti adakah hadis itu sahih ataupun tidak maka dia tidak terselamat daripada ancaman neraka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, Nabi kata la tazalu ta'ifatu min ummati zahirin 'ala al-haq la yadhurruhum man khadha hatta ya'tiya amrullah. Nabi kata sentiasa akan ada satu kumpulan kecil daripada kalangan umat aku yang akan berdiri di atas kebenaran mempertahankan kebenaran la yadhurruhum man khadalahum. yang mana orang yang betray mereka orang yang mengkhianati mereka sekali-kali tidak akan memberi mudarat kepada mereka hatta ya'tiya amrullah sehingga datang kepada mereka arahan daripada Allah yakni kemenangan daripada Allah ditanya kepada Imam Ahmad Rahimahullah Imam Ahmad bin Hanbal Yang merupakan pengasas kepada mazhab Hanbali Orang tanya dia tentang hadis ni Siapakah kumpulan yang dimaksudkan Yang Nabi kata setiap zaman mereka akan ada Walaupun bilangan mereka sikit Mereka akan sentiasa mempertahankan kebenaran Tak peduli Siapa yang mengkhianati mereka Tak peduli Siapa yang bitre mereka Kata Imam Ahmad Lam law lam yakunu min ashabil hadis fala adri manhum. Kalaulah kumpulan itu bukan ahlul hadis, aku tak tahu lagi siapa lagi yang dimaksudkan oleh Nabi dalam hadis ni. Ia menunjukkan ulama hadis sepanjang zaman berusaha untuk mengekalkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdapat sebahagian daripada golongan sufi di zaman silam. Mereka hina ulama-ulama hadis. Mereka cerca ulama-ulama hadis. Hanya semata-mata ulama hadis ini tak ada kerja lain, kerja dia nak bagi kritik orang je. Kerja ulama hadis ni nak bagi tahu, fulan daif. Si fulan ni daif. Si fulan ni pembohong. Si fulan ni ingatan tak kuat. Si fulan ni akhlak tak baik. Dia kata tak ada kerja lain ke? Hampa ni asyik nak mengumpat orang je. Bagi tahu kelemahan orang kepada orang lain adalah mengumpat. Dalam hadis, Nabi SAW ditanya tentang ghibah. Ditanya tentang mengumpat. Nabi kata, Zikraka akhaka bima yakrah. Bila kamu menyebut tentang saudara kamu, satu benda yang dia benci. Maka sahabat tanya, Ya Rasulullah, Inka nafi, kalaulah benda yang kami sebut tu, yang dia tak suka tu, memang betul-betul ada kat dia. Macam mana? takkan tu pun dikira mengumpat nabi kata itulah mengumpat kalau tak ada kalau buat-buat cerita yang tu bukan mengumpat buat-buat cerita tu faqat bahathahu kalau buat-buat mengumpat benda tak ada kita kutuk benda yang bohong kita buat cerita sandar dekat dia cerita buruk benda dia tak buat yang tu buhtan ataupun dalam bahasa melayunya fitnah yang kita kadang -kadang kan kita kadang-kadang kan ini bukan apa, bukan nak mengumpat, nak cerita je. Benda betul eh? Yang tu mengumpat. Kalau benda tak betul, yang tu fitnah. Ulama hadis kerjanya, sebahagian daripada kerja ulama hadis mengumpat manusia. Sehingga kan ada ulama hadis kata, Ta'al ma'ana nagtab fillah. Marilah kita duduk bersama-sama. Kita mengumpat kerana Allah. Ulama sufi sebahagian bukan semua. Sebahagian ulama sufi mengkritik ulama hadis. Dia kata ampun ni tak ada kerja lain ke? Adakah kamu tidak takut nanti orang-orang ataupun perawi-perawi yang kamu umpat? Ah, ha, ini tengah semangat ni orang jauh sikit. Sekarang dia tumpah. Adakah kamu tidak takut nanti Ulama-ulama ataupun perawi-perawi hadis yang kamu umpat itu akan menjadi musuh kamu di hadapan Allah. Akan dakwa kamu di hadapan Allah kerana kamu membuka aib mereka. Seorang ulama hadis besar yang namanya Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Yahya bin Sa'id Al-Qattan ni ulama hadis besar. Tapi kita jangan dengar nama tu kan. Sebab ilmu hadis ni baru nak masuk ke Malaysia. Tapi tak apa, pelan-pelan. Lama-lama tuan-tuan akan biasa dengar nama-nama ni. Yahya bin Sa'id Al-Qattan, seorang ulama hadis besar zaman dia. Dia ditanya tentang benda ni. Kamu tak takut ke? Nanti mereka akan menjadi musuh kamu di hadapan Allah. Dakwa kamu di, di mahkamah Allah kerana kamu membuka aib mereka di hadapan insan. Bukan hanya sekat, bukan hanya ulama hadis ni buka aib. Ulama hadis galakkan orang lain buka aib eh? kalau dia berkaitan dengan hadis. Orang tanya Syu'bah bin Al-Hajjaj, seorang ulama hadis daripada Kufah. Macam mana nak buat dengan perawi-perawi yang daif ni? Syu'bah kata, "Bayyin amrahu linnas." Bayyin amrahu linnas, bayyin amrahu linnas. Jelaskan status dia pada masyarakat. Kerana dia perawi hadis. Ulama mesti menjelaskan statusnya kepada masyarakat supaya masyarakat tidak tertipu dengan mereka. Kata Yahya bin Said Al-Qattan, la ayakunu khusama indallah ahabba ilayya min ayakuna khasmi Rasulullah. Fa yaqul, "Limadha haddatsta anni hadits kadhib?" Dia jawab dengan tenang, dia kata kalaulah perawi-perawi yang aku sebut kelemahan mereka dalam periwayatan itu menjadi musuh aku di hadapan Allah, nak dakwa aku di hadapan mahkamah Allah, itu lebih aku suka daripada yang menjadi musuh aku di hari kiamat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Rasulullah akan sebut padaku nanti, kenapa engkau biarkan hadis-hadis palsu disandarkan kepada aku? Sedangkan kau tahu dia adalah palsu. Tuan-tuan, cerita nak menilai status hadis, dia adalah usul agama. Usul agama, maksudnya di asas agama. Kerja yang saya buat tak banyak. Tapi paling tidak orang sedar juga lah lepas ni. Sebelum ni, orang tak main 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 apa? Main share je. Tapi Alhamdulillah bila saya mula menulis pasal hadis mula menulis pasal status hadis, mula buat buku, tulis dalam Facebook, tulis dalam WhatsApp, lama-lama orang makin sedar bahawasanya hadis bukan mainan. Kerana dia berkaitan dengan agama. Sebab itu kata Abdullah Ibn Al-Mubarak, Al-Isnadu Minad-Din. Lawla Al-Isnad, laqala man sya'a ma sya'a. Sanat itu daripada agama. Kalau tidak kerana adanya sanad, semua orang boleh dakwa apa yang dia nak dan sandarkan kepada agama. Allah Ta'ala muliakan agama ini dengan sanad. Apa itu sanad? Sanad ni salah silah perawi. Ada satu riwayat. Daripada Al-Hasanul Basri. Tapi riwayat ni da'if. Secara sanad. Cuma disebut oleh ulama hadis nak menunjukkan seriusnya ulama hadis ketika menilai hadis. Ada seorang tabi'in yang namanya Al Hasanul Basri. Tonton biasa dengar nama ni. Hasan Basri, bahkan ramai nama orang Melayu ni Hasan Basri. Pasal apa Hasan Basri ni glamor? Kerana dia ulama hadis besar daripada Iraq. Kan? orang tanya kepada Hasan al-Basri bila mana Hasan al-Basri selalu sangat sebut kalau Rasulullah kalau Rasulullah Hasan al-Basri ni dia bukan sahabat dia tabiin maksud tabiin orang yang tak pernah jumpa nabi dia hanya jumpa sahabat kalau dia jumpa nabi dalam keadaan dia beriman dengan nabi dan mati atas Islam baru namanya sahabat kalau dia tak pernah jumpa nabi Nabi wafat baru dia lahir... ...dia hanya jumpa sahabat Nabi... ...maka namanya tabi'in. Kalau dia jumpa Nabi... ...dalam keadaan dia kafir... ...lepas Nabi wafat... ...baru dia masuk Islam. Yang ni juga bukan sahabat. Yang ni tabi'in. Tapi atas sikit daripada tabi'in biasa. Nama mereka mukhadrab. Ha, ni istilah-istilah ulama hadis tuan-tuan. Kita kena tahu sikit-sikit lah. al-Basri... Dia tak pernah jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia selalu baca hadis qalan nabi, qalan nabi. Dia terus sandar dekat nabi sedangkan dia tak pernah jumpa nabi. Masyarakat pada masa itu dia kata apa? Ya Abu Sa'id, wa anta qulta qalan nabi, qalan nabi wa lam tudrikhu. Wahai Abu Sa'id, gelaran Abu Hasan Al-Basri ni Abu Sa'id. Dia kata, "Wahai Abu Sa'id, engkau asyik sebut-sebut je Nabi SAW bersabda, Nabi SAW bersabda Sedangkan kau tak pernah jumpa dia pun Maka ula uh, masyarakat pada masa itu Sudah mula sensitif Dengan sanat Sesiapa so, yang nak mendakwa sesuatu Dalam agama ini Perlu bawa sanat, perlu bawa sandaran Daripada mana kamu dapat Kalau tak, tidak akan diterima Tak boleh kata, semalam baru saya mimpi Mimpi tidak boleh menjadi hujah dalam agama Mimpi ni boleh jadi hujah dalam urusan dunia tuan-tuan. Dalam urusan dunia boleh mimpi. Boleh. Mimpi memberikan isyarat. Contoh kan. Orang istikharah dapat mimpi. Mimpi boleh memberikan isyarat dalam urusan dunia. Pribadi. Tapi dalam urusan agama tak boleh. Tiba-tiba mimpi. Esok dia kata. Syekh pakai hijau. Serban hijau. Baju hijau. Semua hijau. Dia kata, esok Rozaimi, hendaklah kamu puasa setiap hari Rabu. Tidak boleh jadi hujah. Tak boleh esok pagi saya bangun, ish dah syap mimpi ni. Syekh tu pun dah baju hijau. Jadi saya pun kena puasa hari Rabu lah. Sunat bagi saya puasa hari Rabu. Tak boleh. Kerana itu agama. Agama tidak sabit dengan mimpi. Pasal apa tak sabit dengan mimpi? Kerana mimpi ni tak boleh untuk dinilai kebenarannya. Mimpi tak boleh dinilai kebenaran. Betul ke dia mimpi? Mana kita tahu dia yang kata? Takkan dia tipu. Aku kenal lama syekh ni. Cakap tak tengok orang dia kata. Aku kenal lama lebay ni. Takkan lebay menipu. Ramai juga lebay menipu. Ramai lebay menipu. So, tengok apa? Mekah Islamic Fund. Yang apa tu? Hotel tu kan? Lebai tu kan? Lebai. Bukan susah jadi lebai. Hilang 2-3 tahun, muncul pakai lebai. Janggut sikit. Ustaz lah. Cakap pasal agama sikit, Ustaz. Malaysia bukan susah nak dapat pangkat, pangkat Ustaz. <guluh> jadi, itu bahaya. Maka, yang tu baru muka tu. Eh, setengah jam lah. Tuan-tuan, saya belum belum baca lagi dua dua muka surat. <laughs> yang tu baru muka lima. <laughs> Baik. Kenapa orang awam kena ada rasa sensitif tentang hadis? Kerana ada beberapa faedah. Dan saya akan sebut faedah ni satu persatu setakat yang kita mampu kita sebutlah. Yang pertama sekali. Dalam jiwa setiap insan yang namanya mukmin, Mesti dia sayang kat Nabi dia. Yang ni, kalau orang Melayu, jangan tanya lah. Kalau orang Melayu, jangan tanya. Dia mesti sayang kat Nabi. Sebab tu nama, nama orang Melayu. Tahun 80-an, 90-an, mesti namanya bermula dengan Muhammad. Biasanya, mesti bermula dengan Ahmad. Biasanya. Sebab dia sayang kat Nabi dia. Sayang nak ubuh nama yang tak ada Muhammad, yang tak ada Ahmad. Sebab dia sayang kat Nabi. Sebab itu dia baca kitab Barzanji atas bantai kuning. Walaupun Quran berabuk dalam al almari. Sebab dia kata, aku tahu Barzanji cerita pasal kelahiran Nabi. Walaupun dalam tu banyak riwayat yang tak betul. Dalam kitab Barzanji yang kita baca tu, banyak riwayat tak betul. Orang kritik sebab dia kata malam Nabi lahir, malam tu unta boleh bercakap arab dengan bahasa arab yang fasih. Tapi kita tak faham kan? Orang baca dia tarik sedap, kita pun Allah Allah. Arab sebut Allah Allah tu dia faham. Kita pasal apa sebut Allah Allah? Dah, sedap dengar suaranya. maka nak cinta kepada nabi ini bukan hanya cinta kepada batang tubuh dia saja cinta kepada batang tubuhnya dan cinta kepada ajarannya ada insan dia hanya cinta dengan batang tubuh nabi tapi dia tak cinta dengan ajaran nabi ada insan dia hanya cinta bukan cinta dia hanya ikut ajaran nabi tapi dia benci dengan batang tubuh Nabi pun ada juga. Dua-dua tak selamat. Ada insan yang cinta batang tubuh Nabi. Dia pelihara Nabi, dia bagi Nabi makan, dia sayang Nabi lebih daripada anak-anak dia yang lain. Iaitu Abu Talib. Tapi dia tak sayang dengan ajaran Nabi. Nabi suruh dia masuk Islam, dia tak mau. Maka dia kekal dalam neraka Nabi SAW bersabda, dia ni akan diletakkan dalam neraka kemudian di bawah kaki dia akan diletakkan satu batu bawah kaki dia akan letak dua batu tuan-tuan kaki kita tu kan ada macam naik sikit kan eh? dekat kawasan yang yang naik tu akan diletakkan batu sini batu sini lepas tu akan dilalukan air daripada neraka dihdah min nar yagli minhu dimaruhu yang mana otaknya akan menggelegak disebabkan oleh kerana azab Nabi kata itulah ahwan ahlin nar yang azaban Itulah azab yang paling ringan Yang ada dalam neraka Kerana dia sayang batang tubuh Nabi Tapi tetap tak selamat Selagi mana tak ikut ajaran Nabi Ada orang dia ikut ajaran Nabi Tapi dia benci batang tubuh Nabi pun tak selamat Abdullah bin Ubay bin Salul dia, dia ikut ajaran Nabi Apa Nabi buat dia ikut Dia solat belakang Nabi Tapi dia benci dekat Rasul Maka dia Dia juga tak selamat kita orang mukmin kita mau cintakan batang tubuh nabi dan kita juga mau cinta dekat ajaran nabi kita nak ajaran nabi ni yang mari kepada kita yang kita nak amal ni adalah ajaran agama yang betul-betul datang daripada Rasulullah yang betul-betul asli daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita dapat bersihkan nabi sallallahu alaihi wasallam daripada gelak ketawa insan ada hadis-hadis palsu yang kadang-kadang kita baca. Kita pun ketawa. Takkan Nabi sebut hadis ni? Lekih sangat Nabi. Alhamdulillah, ulama hadis dah buat. Undang-undang riwayat. Boleh beza mana satu sahih, mana satu tak sahih. Bila kita tengok riwayat ni pelik, kita tahu riwayat ni tak sahih. Contohnya apa? Contohnya, Nabi SAW kononnya pernah diriwayatkan sebagai bersabda, Man haddasa bi hadis Man haddasa bi hadis Fa'atasa indahu Fahuwa dalilu sidqi Sesiapa yang membaca hadis Lepas baca hadis Terus dia bersin Itu tanda dia benar tuan so, so, bersin ni boleh paksa-paksa Bersin mana boleh paksa Kadang-kadang orang nak bersin tak jadi nak bosin, nak bosin dia kata tu bujak, tu bujak. Jangan sembang aku nak bosin ni. Kan? Sekali tak jadi. Stres. Pasal apa aku tak bosin? Dia kata kan. tak boleh paksa. Tiba-tiba ada riwayat yang kata apa? Siapa yang baca hadis? Tiba-tiba bosin. Itu tanda dia benar. Berapa ramai orang yang baca hadis sahih tak bosin pun? Kita dengar riwayat ni pun kita kata macam lekeh sangat kalau hadis ni sahih. Satu. Nombor dua, ada riwayat yang palsu disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-bazinjan lima ukilalahu. Terung ini kalau kita makan dia akan mengkabulkan doa kita. Apa saja kita nak Tuhan akan bagi. Maka ramai orang beli terung. Sambil sebelum makan terung wish dulu. <coughs> makan-makan tak dapat pun ada riwayat yang lain menyebut al-bazinjan shifa'un min kulli da terung ini ubat segala penyakit dia pun beli terung banyak-banyak makan bukan ubat segala penyakit angin dah kentut tak berhenti-henti maka bila kita banyak sangat baca riwayat-riwayat yang pelik macam ni dia menjadikan nama Nabi tu Sangat lekeh pada pandangan Manusia yang lain Sangat lekeh Ada Riwayat palsu Orang baca Dia kata, Malaikat maut ni Dia tengok kita sehari berapa kali? 70 kali Tuan, -tuan tak tahu hadis tu palsu kan? Hadis tu palsu kerana ada perawi namanya Ibrahim Ibn Hudbah. Kata Imam Ahmad, dia ini pemalsu hadis. Kata Yahya bin Ma'in, kazzabun khabis. Pemalsu hadis yang jijik. Ibn Hibban juga mengatakan dia pemalsu hadis. Bila orang dengar hadis ni, sebahagian adalah takut. Tapi sebahagian akan guna minda yang kritis dia tu. Habis tu perlu tengok 70 hari sekali. Malaikat maut ni seorang je. Kalau dia tengok 70 kali sehari, yang mana dia nak tengok? Dia tak ada buat kerja lain ke? Sedangkan malaikat maut, kalau kita tengok dalam hadis-hadis yang lain, dia ada pembantu dia nak cabut nyawa orang. Dia tu kira mandor lah. Dia ada pembantu dia, malaikat-malaikat yang lain yang menyambut nyawa. Satu. Nak jaga nama Nabi, Supaya nama Nabi ni tak disalah guna dan tak diperlekehkan oleh orang-orang lain. Jadi sebab tu bila nak sebut nama Nabi, Nabi kata, Nabi kata, so kena hati-hati. Betul ke Nabi kata? Ni tuan-tuan, saya nak bagi tuan-tuan satu kaedah. Kaedah ni tuan-tuan kena pegang. Apa kaedahnya? Kaedahnya asal sesuatu hadis tidak sahih sehingga dibuktikan sebaliknya. Asal hadis tak sahih. Sehingga dibuktikan sebaliknya. Selagi mana kita tak dapat buktikan ia sahih, maka selagi itu dia da'if. Sebab tu ulama dulu, mereka nak sahihkan hadis, cukup susah. Nak da'ifkan hadis mudah. Kita sekarang terbalik. Berapa ramai orang marah kat saya? Dia kata apa? PhD hadis bukan PhD itu sijil PhD tapi pemalsu hadis dhaif orang oh, marah saya Padahal <laughs> Padahal <laughs> Pada, yang kata hadis itu palsu bukan saya yang kata hadis saya nukil daripada ramai ulama saya nukil daripada ramai ulama yang kata hadis tu palsu. Tapi ialah biasa orang Melayu dia bukan baca. Kita tulis panjang-panjang dia tak baca. Dia termalas nak baca panjang-panjang ni, saya baca kesimpulannya. Kesimpulannya hadis ni palsu. Ha, tengok Rozaimi. Padahal kita tulis punya panjang. Kan biasa kan? Headline je dia baca. Baik. Ada hadis yang diriwayatkan daripada Nabi. Yang ni kita dulu biasa tampal dekat surau. Solat terawih malam ke ni dapat apa? Solat terawih malam ni dapat apa? Solat terawih malam ni dapat apa? So kita boleh pilih. Malam ke tujuh ni bagus. Sebab kalau solat terawih malam ni dapat pahala seperti mana Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim ni besar dia punya pengorbanan dia. Nabi Ibrahim ni pengorbanan dia besar tuan-tuan sebab tu dia dapat gelaran khalil Nabi lain selain daripada Nabi Muhammad dan Ibrahim tak dapat gelaran Khalilullah. Khalilur Rahman. Pengorbanan dia sangat besar. Apa pengorbanan dia? Dia kena campak dalam api masa dia muda. Dia kena campak dalam keadaan bogil. Baju dia dicabut habis. Dia campak dalam keadaan, dalam api dalam keadaan bogil. Dimalukan. Allah Taala selamatkan dia sehingga ada hadis menyebut Orang yang pertama dapat pakaian di padang mahsyar nanti adalah Ibrahim kerana dia sanggup menjadikan baju diri tanggal depan orang ramai semata-mata mempertahankan akidah tauhid dia. Lepas tu dia kahwin. Dia kahwin dengan Sarah. Dia kahwin lama tak dapat anak. Dia doa kepada Allah. Dia doa kepada Allah supaya dapatkan dia anak. Kemudian dia kahwin dengan Hajar. Dia kahwin dengan Hajar dia dapat anak Waktu dia dapat anak Masa dia kahwin dengan Hajar Umur dia dah tua Umur dia dah tua Orang tua Dengan budak Tuan-tuan jangan tanya lah Macam Tok dapat cucu Cucu sulung Special treatment Nyamuk pun tak boleh gigit Atuk gigit balik nyamuk tu <laughs> Makan suap Ini special lah Saya tahu boleh saya ada anak kan Mak saya nak jaga anak saya Makan pun suap Budak tu dah jadi satu Kita pun kata mak biarlah dia suap sendiri Tak apa tak apa tak apa Sayang punya pasal kan? Orang berumur dengan budak Nabi Ibrahim dapat anak dalam keadaan dah berumur Maka dia sayang ke anak Tiba-tiba anak yang dia tunggu-tunggu tu Allah Ta'ala suruh letak dekat Mekah Mekah ni tak ada apa Kaabah belum ada lagi. Walaupun ulama kata, sebahagian ulama kata sebenarnya Kaabah tu dah runtuh. Ada dibina sebelum tu oleh nabi-nabi. Ada dikatakan Nabi Adam yang bina, ada dikatakan malaikat yang bina, riwayat berbeza-beza. Tapi nak kata ada dia punya asas tapi dah runtuh. Tapi dah tak ada lah Kaabah di situ. Allah Taala suruh letak hajar dengan Ismail di situ, lepas tu Ibrahim patah balik. Nak tinggalkan anak di satu tempat yang sunyi sepi, tak ada tanaman, tak ada air, tak ada apa. Kita nak pergi outstation. Kita nak pergi outstation. Dua minggu. Pergi mana? Dua minggu pergi conference dekat Turki. Ah ha, ni. Saya dah tinggalkan barang-barang dalam peti ais ni awak masalah. Ni ada duit sikit saya tinggal. Kita tinggalkan bekalan. Padahal duduk kat rumah. Yang ni duduk kat tengah-tengah padang pasir. Tapi Allah Ta'ala selamatkan Ibrahim dan Ismail eh, Hajar dan Ismail. Dia bagi air zam-zam. Dan akhirnya Nabi Ibrahim pun mengulang. Dapat, dapat melihat Ismail membesar. Bina Kaabah sama-sama. Bina Kaabah sama-sama. Tiba-tiba anak tu Allah Ta'ala suruh sembelih. Sembelih dengan tangan di sini. Sanggup. Sanggup. Dia sembelih. Sembelih sungguh. Dia tak tahu yang Allah Ta'ala akan tukar. Dia tak tahu. Bismillah sungguh. Sampai pula arahan supaya Nabi Ibrahim ni berkhitan pada umur dia 80 tahun. Nabi Ibrahim disuruh berkhitan umur 80 tahun. Tuan-tuan kita khitan umur apa? Ada yang umur 10 tahun, ada yang 12 tahun, ada yang 11 tahun, ada yang 9 tahun. Kan? Ni 80 tahun. Dia tak kata kat Tuhan alang-alang je. -alang dia. <laughs> dia tak kata lah. Iza qala rabbuhu aslim. Bila Tuhan kata kat dia, serah diri wahai Ibrahim. Qala aslam tu lillahi rabbil alamin. Ibrahim kata, aku serahkan diriku kepada Tuhan. Maka dia dapatlah gelaran khalil. Maka sebab tu, orang bila tengok, wih, pahala Nabi Ibrahim. Maka hebatlah solat tarawih malam tu. Sedangkan Ibrahim buat banyak benda kan. Pengorbanan Ibrahim tu tak boleh nak di tak boleh nak ditiru pun. Tapi kita semayang tarawih tu pun lapan rakaat. Imam buat 20, tak larat Gaut. balik. Tak apalah Ibrahim. Tu kalau solat tahun tu, solat tahun depan malam ketujuh solat lagi. Dua kali Ibrahim. Tahun satu lagi, tiga kali Ibrahim. Sepanjang hayat, 25 kali terawih. 25 Ibrahim punya pahala kita dapat. Nabi Ibrahim pun masuk, masuk syurga kemudian pada kita. Sorry Ibrahim, I go first. You go later. Kita hina Nabi. Hanya disebabkan oleh riwayat palsu ni. Tuan tengok bahaya tak bahaya? Hadis palsu. Yang kedua nak menjaga akidah Islam daripada dicemari daripada sesuatu yang bukan daripada Islam. Ada hadis-hadis palsu berkaitan dengan akidah Islam. Merosakkan akidah. Orang tanya Nabi. Kononnya dalam riwayat tu sahabat tanya Nabi, "Ya Rasulullah, mimma Rabbuna? Ya Rasulullah, Tuhan kita ni dicipta daripada apa?" نبي قتى من ماء ممرور لا من الأرض ولا من السماء ولكن الله لما أراد أن يخلق ذاته خلق الخيل فأجراه فعرقا فخلق ذاته منه كن يا نبي قتا بالله يا سابان أنت واحد Tuhan mana boleh dicipta? Tuhan kita ni daripada apa dia kata? Maka kononnya Nabi kata, Tuhan kita ni dicipta daripada air yang mengalir. Air itu bukan daripada bumi, bukan daripada langit. Tapi Tuhan, bila mana nak mencipta zatnya, maka diciptakan kuda dulu. Lepas tu kuda tu pun dijadikan berlari. Lepas kuda tu berlari, kuda tu berpeluh. Daripada peluh tu lah diciptakan zat dia. Ini akidah yang batil. Ini golongan zindiq, golongan yang nak me merosakkan akidah Islam dan disandarkan ke atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, nak membersihkan syariat kita ni daripada bidah dan khurafat. Sebahagian bidah dalam agama ini datang melalui jalan hadis-hadis yang tidak sahih. Bukan saya yang sebut. Yang ni ulama-ulama hadis yang sebut. Tonton tengok contoh. Ada dalam hadis disebut Mas'hur raqabah Mashhur raqabah amanun min al-ghil. Sapu tengkuk ketika wudu merupakan keamanan daripada dibelenggu tengkuk tu dengan api neraka. Dulu kan bila kita belajar fiqah Sebelum basuh kaki Sapu perlu? Sapu tengkuk Dulu kita biasa orang tengok kan? Dulu lah, saya pun ada buat juga Tonton jangan tak mengaku Sama je kita kan? tak adalah Saya pun mengaku lah Kita kan belajar kan? Tak adalah kita lahir-lahir terus Hape hadis 50 ribu Tak ada Kita semua belajar Bermula daripada basic Buat kesilapan Bila dapat ilmu baru dan ilmu itu sahih kita berubah. Saya juga dulu masa sekolah rendah. Se lepas sapu telinga, ambil air sapu sapu tengkuk, lepas tu basuh kaki. Kerana ada hadis. Hadisnya sapu tengkuk merupakan keamanan daripada belenggu di hari kiamat. Hadis ini kata Imam Nawawi batil. Hadis ini palsu. Maka Sebahagian ulama mazhab syafi'i mengatakan Sapu tengkuk ketika mana wudhu adalah bidah Pasal apa bidah? Kerana Nabi tidak pernah buat Eh salah ke sapu tengkuk? Sapu tengkuk tak salah Tapi menganggap sapu tengkuk itu sebahagian daripada wudhu Yang problem. Tuan -tuan, ah, ni problem Jadi tuan-tuan dalam bab bidah ni tuan-tuan kena, kena jelas Sebab kadang-kadang orang dalam bab bidah ni tak apa jelas Bidah ni satu benda yang kita buat dalam agama yang kita anggap dia ibadat sedangkan Nabi tak tunjuk itu ibadat. Tu bidah. Ah. Oh, ada orang dia tak suka cerita bab bidah ah ni. Dia kata apa cerita bab bidah ah ni? Kalau bidah ah tak kalau bidah ah tu semua haram. Eh kita datang naik kereta pun bidah ah lah. Iyalah yang tu bidah ah, tapi tu bidah, ah, tu bidah ah hasanah sebab tu urusan dunia. Nabi suruh kita buat bidah ah dalam urusan dunia. Itu bidah ah hasanah. Supaya kita bangunkan dunia ni dengan pemikiran kita dengan kemampuan akal yang kita ada yang terhad ni. Tapi kalau kita duduk sibuk buat amalan-amalan rekaan baru dalam ibadat, maka akal kita akan tertumpu kepada ibadat sedangkan ibadat ni Nabi dah tunjuk dah. Sepatutnya kita gunakan kemampuan akal untuk bangunkan dunia. Saya selalu sebut dalam kuliah. Saya kata kalaulah orang Melayu yang cipta lampu ni, tolong bayangkan berapa banyak pahala yang dia dapat. Kerana memudahkan urusan manusia. Ini bidah hasanah yang Islam suruh buat. Tapi kita duk sibuk duk buat bid'ah ah dalam urusan agama. Nabi tak pernah tunjuk kita pergi kita pergi buat dan malang besar bagi umat Islam bila mana mereka bila mendengar hadis yang sahih sunnah yang sahih mereka rasa sakit hati bahkan mereka lebih menghargai sesuatu yang ustaz mereka kata bid'ah ah hasanah saya ada seorang kawan dia balik daripada Dubai juga lah. Balik daripada Dubai. Dia cerita kat saya, dia kata, Alhamdulillah saya, bila pergi kat Dubai, saya tengok macam-macam mazhab tu ada. Pakistan dengan Hanafinya, Bangladesh dengan Hanafinya, Arab pun ada Hanafi sikit, ada Hanbali sikit. So, saya terbuka minda. Saya, saya belajar dengan syih-syih Arab, dengar hadis-hadis yang sahih. Oh, rupanya sunnah malam Jumaat ni bukan baca Yasin. Sunnah malam Jumaat ni baca apa? Surah Al-Kahfi Maka bila balik Dia ni Ada duit sikit So dia banyak menyumbang kepada masjid yang baru dibina Di satu negeri Saya tak boleh sebutlah nama negeri tu Entah berantah je lah nama dia Jadi dia baik lah dengan nazir masjid tu Nazir tu pun baru dilantik Nazir ni apa dia panggil? Pengurusi masjid lah Pengurusi masjid tu So dia pun kata kat pengurusi, pengurusi itu pun okey lah. Pengurusi itu pun datuk juga. Pengurusi itu pun kata, okey boleh kita buat perubahan. Daripada kita baca Yasin malam Jumaat yang belum tentu ada fadilat khusus, baik kita baca surah kahfi, kita buat perubahan sikit. Kita baca surah kahfi. Tuan-tuan, kalaulah kita yang menjadi jemaah di situ, apa kita rasa? Kita menjadi jemaah di masjid tu. Sebelum baca, bagi tahu siap-siap ni hadisnya yang ni sunnahnya yang ni confirm sunnah apa kita rasa? kita pun teringin nak buat perubahan kerana kita adalah insan yang kita sayang kat Nabi ni Nabi suruh ni maka pengurusi kata okeylah kita buat perubahan tak lama selepas perubahan dibuat rupa-rupanya jawatan dia pun diubah bukan hanya perubahan jawatan dia diubah hanya semata-mata buat perubahan satu benda Siapa yang ubah jawatan dia? Sebahagian orang yang ada kuasa dalam otoriti agama. Nampak? Bila mana kita tak rasa sunnah itu sangat-sangat memberikan manfaat kepada kehidupan. Ini yang disebut. Ini yang disebut oleh golongan salafus soleh. Dia kata, Ma Ibn Mas'ud, dia kata, Mabtada'a qawman bid'atan fayaraha fayaraha hasanah illa adau mithlaha min as-sunnah tidak ada satu kaum yang buat satu benda bid'ah ah, melainkan mereka akan tinggalkan seumpamanya daripada sunnah kita tinggalkan sunnah ni tinggalkan sunnah baca surah kahfi sebab apa sebab kita rasa ajaran ustaz kita yang tidak ada sumber itu lebih bernilai daripada ajaran nabi sallallahu alaihi wasallam maka tanya diri kita yang kita buat maulid setiap tahun ni betul ke berkesan cinta kepada ajaran nabi dalam hidup kita ataupun hanya sekadar hanya sekadar retorik hanya sekadar nak habiskan bajet aja. Baik. Kemudian seterusnya bila kita mendalami ilmu hadis bila umat mula untuk dekatkan diri dengan ilmu hadis mereka akan tahu bahawasanya bukan semua hadis yang ada dalam kitab itu sahih ini biasa kan kadang-kadang bila kita kata hadis ni palsu eh takkan palsu kot lang kitab hadis palsu lang kitab hadis palsu tu maksudnya memang ada lang kitab ada sanadnya ada per perawi yang di dilabel sebagai pemalsu hadis. Baru kita kata palsu. Kalau hadis tu tak ada dalam kitab, kita tak panggil palsu. Kita panggil la as hadis tidak ada asal. Contoh saya bagi contoh kat tuan-tuan. Dulu kita biasa dengar hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Man qara al-Quran Was stadhharahu wa ahalla halalahu wa harrama haramahu adkhalahu Allahul jannah wa syafa' wa syafa'ahu fi asharatin min ahli baitihi wajabat 'alaihim annar Sesiapa yang membaca Al-Quran menghafal Al-Quran menghalalkan apa yang dihalalkan oleh Al-Quran mengharamkan apa yang diharamkan oleh Al-Quran Maka Allah akan masukkan dia ke dalam syurga dan akan menjadikan dia pemberi syafaat kepada 10 orang ahli keluarganya yang telah wajib ke atas mereka neraka. Biasa dengar? Sangat-sangat. Glamour lah. Siapa yang baca hadis ni? Ustaz yang buka sekolah tahfiz. Dia akan baca hadis ni biasanya. Sebab apa? Sebab nak galak orang masuk sekolah dia lah. Maka mak ayah ni pun Anta anak. Sebab apa? Sebab mak ayah kata, aku nak belajar Quran dah lambat. Dah tepu, dah otak. Kamu pergi belajar. Nanti bila dah hafal Quran, jangan lupa ayah, invitation card untuk masuk syurga. Hadis ini, riwayat Imam Tirmidhi, daripada jalur Hafs Ibn Sulaiman. Bila kita kritik riwayat ni, saya kritik riwayat ni, saya kata riwayat ini mungkar. Riwayat ini matruk, terlalu daif, tak boleh pakai. Hampir kepada palsu, tapi tak sampai kepada palsu lah, dia matruk. Matruknya atas, pada, atas sikit pada palsu. Bawah mungkar, atas palsu. Matruk. Dia kata, takkan Imam Tirmizi bodoh sangat kot. Masukkan hadis terlalu daif dalam kitab sunan dia. Dah, Imam Tirmizi tak bodoh. Imam Tirmizi dia bawa riwayat ni memang untuk dia kritik. Lepas dia riwayat hadis ni dia sendiri kritik hadis tu. Dia kata hadal hadis laisa bi sahih. Dia kata hadis ni tak sahih kerana Hafs bin Sulaiman perawi yang didhaifkan dalam hadis. Maka bila kita berinteraksi dengan kitab-kitab hadis setelah kita ada basic dalam ilmu hadis kita akan kata tak semestinya kitab yang uh, hadis yang ada dalam kitab itu sahih. Contoh Sunan Tirmizi. Tuan-tuan, Imam Tirmizi masa dia tulis kitab Sunan, dia bukan nak kumpul hadis sahih. Dia nak kumpul hadis-hadis yang digunakan oleh para ulama di zaman dia dalam bab hukum. Tak kira lah hadis sahih ke tak sahih. Biasanya yang tak sahih dia akan komen. So bukan semua yang ada dalam Sunan Tirmizi itu sahih. Palsu pun ada. Tapi dia bagi tahu lah palsu. Berbeza dengan Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim masa nak riwayatkan hadis, mereka syaratkan siap-siap. Aku nak tulis had kitab hadis yang hanya sahih je dalam ni. Musnad Ahmad bukan nak kumpulkan hadis sahih. Campur. Riwayat-riwayat yang terbaik yang dia pernah dapat. Daif ringan pun ada dalam tu. Daif berat pun ada dalam tu. Baihaqi. Dia tulis sunan kabir. Al-Imamul Baihaqi yang tuan-tuan biasa dengar nama Imam Baihaqi. Hadis ni riwayat Baihaqi, hadis ni riwayat Baihaqi. Tuan-tuan kena tahu, Imam Baihaqi masa dia tulis kitab Sunan Kabir dia tu, dia bukan nak kumpulkan hadis sahih. Dia cuma nak kumpulkan hadis-hadis yang menjadi tunjang kepada mazhab Syafi'i dalam hukum hakam. Sebahagiannya sahih dan sebahagiannya daif. Contoh dalam bab Ayy Musyammas. Dalam bab Ayy Musyammas, Imam Baihaqi bawa riwayat yang digunakan oleh al-imamu syafi'i nak kata air musyammah ni makruh digunakan. Tapi dia kata, semuanya tidak sahih. Semua riwayat dalam mazhab syafi'i yang berkaitan dengan makruh guna air musyammah tidak sahih dari sudut agama. Nampak? Maka kita kena tahu metodologi ulama' menulis kitab hadis. ada ulama-ulama hadis menulis kitab hadis menulis kitab hadis nak kumpul nama-nama perawi yang teruk macam Majruhin Ibnu Hibban so kalau kita tengok hadis ini riwayat Ibnu Hibban dalam kitab Majruhin so kita kena letak tanda soal sebab Majruhin tu maksudnya perawi-perawi yang dilemahkan hadis ni riwayat Ibnu Adi dalam kitab dia Al-Kamil yang mana kitab Al-Kamil merupakan kitab yang mengumpulkan perawi-perawi yang daif so kalau dia riwayat dalam riwayat hadis dalam tu So timbul tanda tanya lah. Biasanya hadis itu mengkar. Kalau tak ada hadis yang sama dalam kitab hadis yang lain. So kita kena tahu yang itu. Baik. Dan kepentingan yang lain. Sampai kau apa ni? Musi. Ustaz? Sepuluh. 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 Eh. Saya tengok tujuh setengah. <laughs> kita buka soal jawab. 7.45 Oh tak Ok Eh, uh. yang seterusnya bila masyarakat biasa dengan hadis-hadis ada sebahagian ustaz dia marah Sebenarnya so, tengok ada dulu ada satu video ustaz dia marah. Marah sangat bila ada ada ustaz lain kata, "Tuan-tuan, paling tidak kalau ustaz tu buat mengajar, bacalah hadis satu dua. Bacalah ayat Quran satu dua." Ni kadang-kadang bila kita dengar ceramah ustaz-ustaz ni melawak saja. Bukan tak boleh melawak tu. Tapi kalau lawak saja hadis satu pun tak baca, baik dengar Maharaja lawak mega. <tuk> Tapi bila kita kempen, kempen supaya Ustaz paling tidak baca hadis satu dua Sebab kan Nabi kata Moga Allah mencantikkan muka orang yang mendengar kalamku Menghafalnya dan memahaminya Dengar kalam Nabi ni nikmat Dengar kalam Allah nikmat Dengar kalam Nabi nikmat Rezeki daripada Allah Nak dengar hadis yang sahih Tiba-tiba ada ustaz marah Dia kata kalau semua ada nak, nak dengar hadis mampu tuan-tuan Saya pun heran Pasal apalah sangat yang pergi nak halang orang daripada dengar kalam Nabi. Kalau ustaz tak hafal, ustaz bagi tahu jelah minta maaf saya tak hafal sebenarnya. Tak payahlah marah orang lain. Paling tidak orang tahu. Bila dengar hadis orang tahu. Pasal apa ulama berbeza pendapat? Bila dia dengar hadis, paling tidak dia tahu. Oh, sebab ni lah kot beza pendapat. Bagi contoh, saya bagi contoh. Yang pertama. Tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Dia tak bagi dalam hadis riwayat Tirmizi. Dia tak bagi kita ni ambil muazin, tukang azan yang ambil upah atas azan dia. Watakhiz muazzanan la ya'khudh min adhanihi ujrah. Nabi perintah pada sahabat Nabi kata ndaklah kamu ambil seorang Bilal, seorang muazzin yang tak ambil upah atas kerja azan dia. Ha kan. So kalau dia minta upah, tak boleh ambil lah. Ha ada satu case juga tu. Dekat saya tak tahulah ada ustaz tu bagi tahu saya dia kata ada satu case dekat satu negeri. Dia muazzin dengan imam gaduh. Pasal elaun imam naik, elaun uh, muazzin tak naik. Muazzin ni tukang azan bila lah. Bilal lah ha. Bilal. Elaun imam naik, elaun bila tak naik. Dia tak puas hati. Dia kata patutnya elaun imam naik, elaun bila pun kena naik lah. Sepatutnya. Ha. Bahkan sepatutnya elaun bila kena lebih pada elaun imam. Pasal apa pula kena lebih? Dia kata azan mana ada slow-slow. Azan lima waktu. Lima waktu. Allahu Akbar. Dengar suara. Imam ni tiga waktu je dengar suara bacaan dia. Subuh, Maghrib, Isyak, betul? Dengan Jumaat. Zuhur dengan Allah Allahuakbar. Sambil Allah liman hamidah. Tak dengar bacaan. Sepatutnya elaun Bilal lagi banyak sebab lima waktu, lima-lima aku kena jerit dia kata. Ada satu kes tu dia dah bengang sangat, tak dapat elaun dia naik. Dia pun azan. Lepas dia azan kat masjid tu, dia start motor dia balik. Tak dan solat dia balik. Selisih dengan imam. Nak pergi masjid, eh? naik motor. Naik motor kapcai dia sayang Imam Imam tu ke mana? kerja aku dah habis kerja kau pula tu tidak tahu betul ke tak eh? <guluh> kalau ada bilal macam ni Nabi ilahkan untuk ambil sebagai bilal tapi ada satu lagi hadis Nabi SAW melantik Abu Mahzurah sebagai muazzin dan Nabi berikan upah kepada Abu Mahzurah atas azannya jadi ulama beza pendapat. Ada yang kata, oh, sebenarnya yang Nabi larang tu, Nabi larang tu, sebenarnya telah membatalkan yang Nabi bagi. Yang Nabi bagi itu peringkat awal, akhirnya Nabi larang. So tak boleh. Ni sebahagian ulama mazhab Hanbali, dia kata tak boleh bagi bagi upah pada muazin. Tapi mazhab Syafi'i dia kata tak, bukan larangan bagi upah tu. Yang Nabi tak bagi ni dalam hadis yang pertama ialah disebabkan dia ni tak ikhlas buat kerja azan dia. Dia syaratkan kalau tak bagi upah aku tak azan. Kalau orang tu dia memang azan dah, cuma orang bagi kat dia dia ambil. Dia tak letak syarat. Bagi pun ambil, tak bagi pun tak apa. Yang penting aku nak azan. Ha yang ni tak apa. Tangan tengok, tengok macam mana ulama interpret dalil yang bercanggah. Semua ni disebabkan oleh hadis yang berbeza-beza. Maka kalau orang awam dia biasa dengan ilmu hadis, dia dengar banyak hadis, maka dia, dia akan lihat Islam itu luas. Perbezaan pandangan itu satu benda yang biasa. Ada saya dengar satu kuliah seorang ustaz. Dia ceramah di masjid. Saya tak tahu masjid mana. Tapi orang bagi kat saya. Saya dengar, saya menyerap darah tuan-tuan. Tapi orang tu dipanggil ustaz. Dia kata tuan-tuan, dekat dekat Malaysia ni tuan-tuan kena jaga anak-anak tuan-tuan. Jangan bagi anak-anak mengaji dekat negara Arab tuan-tuan. Negara Arab tu banyak geng-geng sesat banyak tuan-tuan. Dekat Universiti Malaysia ni pun ramai pensyarah-pensyarah sesat tuan-tuan. Macam mana sesat? Sesatnya tuan-tuan. Bila mereka angkat takbir solat, angkat rendah, letak tinggi. Kita li sunnah, angkat tinggi, letak rendah. Begitu confident. kita dengar menyirap darah tuan-tuan kerana sabit dalam hadis Ibnu Umar daripada uh, yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari yang mana kata Ibnu Umar Nabi sallallahu alaihi wasallam iza kabbara rafa'a yadayhi hazwa mankibai bila mana Nabi mengangkat takbir dalam salat dia mengangkat tangannya setentang dengan bahunya sunnah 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 dikatakan sesat Ni zaman edan Zaman ustaz tak membaca banyak Tapi cakap banyak Dalam hadis Cara Nabi angkat takbir tiga Tiga, tiga jenis takbir Nabi angkat Tangan masa Nabi ang, bertakbir Nabi angkat tangan ada tiga jenis Tiga-tiga sabit dalam sunnah Tiga-tiga sunnah Jangan kata sesat Sunnah satu yang saya sebut tadi setentang dengan bahu sebab tu kalau kita tengok ada orang dia angkat tapi Allahu Akbar sunnah yang kedua setentang dengan telinga Allahu Akbar juga sahih yang ketiga renggang tapi setentang dengan telinga yang tadi ni kan tiga-tiga adalah sunnah bila nak angkat tu tiga-tiga ada hadis Allahu Akbar Angkat baru letak Allahu Akbar serentak Boleh juga angkat dulu Allahu Akbar Tiga-tiga sunnah Bila mana kita mengaji hadis Dekat dengan ilmu hadis Kita tahu Nabi buat macam ni dan Nabi buat macam ni Dekatlah dengan ustaz-ustaz yang Yang selalu membaca hadis dengan tuan, pada tuan-tuan kerana seolah-olah kita nampak Nabi live depan mata kita kalau kita salat di Malaysia contohnya Nabi suruh dapatkan saf betul? tapi kita renggang kan? kita renggang pasal apa kita renggang? kita nak simpan space nanti nak letak punggung sebab nanti nak salat tasyawak akhir tu <tosabb> dia badan besar sikit kan? sedangkan kalau kita baca hadis Nabi setasyahut akhir Nabi duduk dua dua keadaan boleh duduk antara dua sujud duduk iftirash boleh duduk tawarruk dah tak muat nak duduk iftirash duduklah uh, duduk tawarruk duduk yang sengit tu duduklah iftirash kita dok kita dok sangka duduk tawarruk itu rukun dalam solat bukan rukun duduk tawarruk itu sunnah dah tak tak ada ruang dah terduduk atas kaki orang Orang tu pun sampai merah pada muka. Sebab dalam poket kat punggung tu ada kunci. Duduk-duduk dengan kunci sekali. Merah pada muka dia. So kita duduklah iftiraj. Tapi yang penting saf kena bagi rapat. Kerana sunnah juga saf rapat. Eh dulu ustaz kita belajar masa zaman fiqh. Masa kita belajar fiqh zaman dulu-dulu, ustaz kata mas, uh, duduk tasyahud akhir ni rukun. Duduk tasyahud akhir tu rukun, betul. Tapi cara duduk tu sunnah. Yang penting duduk. Supaya kita tak baca tasyahud akhir berdiri. Tu yang ulama mazhab Syafi'i kata, baca tasyahud akhir dalam keadaan duduk. So macam mana nak duduk? Sunnahnya tawarruk. Duduk yang keluar kaki, -kaki tu. Sengit sikit kan? Tapi kalau tak boleh, iftirash. Dua-duanya sunnah. Sabit dalam hadis. Kan mudah? Ini kadang-kadang bila kita rapat sikit, saya pernah. Ada seorang pakcik tu, dia rendah sikit pada saya kan. Solat terawih. Solat kat kampung. Kat kampung saya lah. Ni orang kampung saya marah kalau dia tengok ni. Dia kata apa, sikit -sikit, oh, sikit-sikit orang buruk belah kampung kau je. Yalah kita tak duduk kampung orang lain, duduk kampung sendiri kan. Jadi, solat terawih. Solat terawih ni kadang-kadang kita ada orang, dia tak berapa nak jaga soft. So kita, sikit Pak pakcik. Kita peluklah dia, kita kata, Pakcik, rapat sikit. Dia tengok saya. Dia rendah sikit. Kan main lagi Pakcik tu kan? Rendah-rendah pun. Dia tengok saya tak berhati. Saya kata, rapatlah sikit. Sunnah rapat. Tapi mungkin dia tengok muka saya pun brutal juga. Dengan jambang memang kan. Dia nak lempang pun dia kata, tak ada idea. Dia belah. Keluar pada soft. solat kat belakang. Tentuan Sombong dengan sunnah. Baik. Dan dengan mempelajari ilmu hadis Kita dapat tahu Bila mana ulama' berbeza pendapat Mazhab berbeza pendapat Kita tahu mana mazhab yang sahih Mana mazhab yang lebih tepat dalam masalah ni Saya bagi contoh Tuan-tuan Tuan-tuan tahu tak Ada mazhab yang kata angkikah itu bid'ah. Tuan-tuan biasa buat akikah untuk anak Biasa kan Anak dapat anak lelaki berapa ekor? Dua ekor kambing Dapat anak perempuan? Seekor kambing Sunnah ada mazhab Hanafi dia kata bidah. Bila kita cek-cek eh ada hadis lah masalah ni. Hadis sahih lagi. So nampak Hanafi tak berapa tepat. So kita tinggalkan mazhab Hanafi kerana dalam isu ni dia tak ikut hadis. Kerana tidak ada yang maksum melainkan hanya Nabi. Imam-imam mazhab juga melakukan kesilapan dalam beberapa keadaan. Contoh solat qabliyah maghrib apa hukum? Solat Qabliyah Maghrib dua rakaat. Apa hukum tuan-tuan? Oh, nak sebut pun takutlah. Sebab kami kena berhati-hati, <laughs> tak berani nak sebut sunnah. Solat Qabliyah Maghrib sunnah. Tapi dia bukan mu'akad. Dia sunnah biasa. Sebab dalam hadis, Muslim Nabi SAW sebut, Sallu Qabla Al-Maghrib. Sallu Qabla Al-Maghrib. Sallu Qabla Al-Maghrib al liman sya'a. Salatlah kamu sebelum maghrib. Salatlah kamu sebelum maghrib. Salatlah kamu sebelum maghrib. Bagi siapa yang mau. Tapi ada ulama seperti Ibrahim an nakhai Ulama besar. Ibrahim an nakhai Dia kata bid'ah salat sebelum maghrib. Dua rakaat. Kita tahu. Kita tahulah. Bila ada hadis lah masalah ni sahih. Kita kata pandangan Ibrahim an nakhai tak tepat. Huh? Ha? Baik. Dan bila kita belajar ilmu hadis tuan-tuan. Ini sebenarnya nak promosi esok ni. Esok kita ada kelas intensif hadis. Bila kita belajar ilmu hadis, kita dapat tahu bahawasanya ulama-ulama Islam ni mereka tak pernah bias dalam menilai. Sekuat mana pun ingatan insan, bila silap dia kena kata, silaplah masalah ni. Orang kata Imam Malik ni kuat ingatannya. Bahkan kalau dapat sanat daripada Imam Malik ni hebat ingatannya. Tapi Imam Malik tetap melakukan kesilapan dalam beberapa hadis. Tetap silap dalam beberapa, tapi tak banyaklah. Bila silap, mereka akan kata silap. Dan bila kita belajar, bukan bila belajar hadis, dia bukan hanya belajar tentang hadis saja. Kita akan kenal perawi-perawi. Sebab belajar hadis mesti ada letak sanat. Sanat tu kita akan kenal. Perawi ni siapa? Perawi ni siapa? Dan kita akan baca sedikit kisah perawi-perawi hadis. Dan kita akan hormat kepada ulama-ulama hadis Saya nak bawa sikit Sebelum saya akhirkan Sebab kita ada seminit lagi Tuan-tuan kalau baca kisah-kisah ulama Mencari hadis zaman dulu Tuan-tuan akan tengok Ajaib dia orang ni Tak selesa macam ni Tuan-tuan Ulama dulu mencari hadis Nak dengar satu hadis Bukan selesa macam ni Tuan-tuan dengar kuliah hari ni pada saya Banyak hadis tuan-tuan dengar kan Ulama dulu tak macam ni. Syubah Ibnul Al-Hajjaj, seorang ulama hebat. Masa zaman dia mengaji, masa zaman dia belajar, dia nak pergi dengar hadis daripada Amash. Sulaiman Ibn Mihran Al-Amash. Al-Amash, seorang ulama hadis daripada Iraq. Terkenal sebagai seorang ulama hadis yang sangat susah nak bagi hadis ke anak murid dia. Susah dia nak bagi. Sampai orang terpaksa merayu. Tolonglah bagi, tolonglah bagi. Dia kata, ish aku rimah betul dengan orang mengaji hadis ni. Sikit-sikit minta hadis, sikit minta hadis. Tak boleh tengok aku senang. Lah kali dia, dia bela anjing. Bila dia tengok ada penuntut hadis datang bawa kitab, bawa pen, bawa dakwat, dia lepaskan anjing dia. Anjing garang tu lepas, lari orang-orang mengaji hadis. Tak berani nak dekat dengan Ahmad kena kejar dengan anjing tok guru lepas anjing satu hari dia orang pergi ke Amash dia tengok tak ada anjing nampak tak ada anjing kat rumah dia kan bela anjing ni boleh untuk jaga harta untuk jaga kebun jadi Amash ni bela untuk jaga kebun lah so dia tahu kat anjing dia tu uh, garang so dia lepaskan anjing tu untuk kejar jadi satu hari dia tengok anjing dah tak ada dia pun masuk dalam rumah dia tengok Amash menangis Kata apa siapa nangis ni? Dia kata anjing aku dah mati. Jadi dia orang pun kata okeylah kalau dah mati bolehlah satu uh, baca hadis. Mas hanya baca setengah daripada hadis. Setengah yang dia baca. Punya kedekut. Tuan, tuan Abu Hatim Ar-Razi jalan kaki daripada Iran pergi ke Hijaz. Hijaz ni kawasan ni. Eh? Daripada Iran dia pergi ke bumi ni, semenanjung ni, jalan kaki. Dia kira langkah dia. Nak buat rekod, dia kira langkah. Berapa langkah? Daripada rumah aku, di Rai, Khurasan, Iran, sampai ke tempat aku nak berjumpa guru di Hijaz. Sampai dia kata, bila dah sampai seribu farsah, aku dah tak larat nak kira dah, banyak sangat nombor tu. Maka aku tinggalkan kira nombor. Yahya bin Ma'in, orang kaya, dengan hadis jadi miskin. Ibn Abi Hatim, ulama hadis, dengar hadis. Dengar hadis di Mesir kalau tak silap saya. Di Mesir dia dengar hadis. Dia kata, kami duduk di sini mendengar hadis. Hampir sebulan kami tak makan kuah. Kami tak makan gulai. Tak dapat makan. Makan tamar ya. Jadi satu hari bila kami pergi satu rumah syekh. Tengok syekh ni, dia sakit. Tengok syekh ni sakit. Kata, okey, Syekh sakit, kita tak payah belajar lah hari ni. orang pun pergi ke pasar beli ikan. Beli ikan, nak masak. Kan dekat Mesir ada sungai Nil, banyak ikan. Eh? So, beli ikan. Bila dia beli ikan, dekat baru nak masak ikan, Syekh buka kelah hadis. Yang sakit tu dah sihat, buka kelah hadis. Tinggal ikan. Pergi kelah hadis. Lima hari, tak balik rumah. Ikan tu, ikan tu tinggal macam tu je mungkin mungkin mesin mesin tu mesin sejuk so ikan tu tak rosak dia balik-balik dia tengok ikan tu tak dan nak masak dia takut nak cari orang tak sempat dia makan dalam keadaan mentah ikan Abu Hatim Ar-Razi ayah dia ayah kepada Ibn Abi Hatim menuntut ilmu hadis hari pertama duit dia dah habis dah terpaksa jual baju bila jual baju beli makanan Untuk dengar hadis Untuk survive Sebab dia mengembara cari hadis Dia bukan duduk kampung dia Dia mengembara Jual baju Dah tak ada apa nak jual dah Tak makan Hanya minum air Hari pertama tak makan Dengar hadis Dalam keadaan lapar Hari kedua Orang kawan dia ajak Dia pun dengar Dalam keadaan lapar Hari ketiga kawan dia ajak Jom kita pergi dengar syekh Baca hadis Dia kata sorry lah aku tak larat Kenapa kau tak larat? Dia kata kerana aku sangat lapar Dah tiga hari aku tak makan Aku hanya minum Teguk air je kawan dia kata tak apa aku ada sedina si jom kita beli, beli lauk makan dan makanlah mereka berdua pengorbanan mereka sangat dahsyat tuan-tuan itu belum lagi yang kena kena ludah dengan tok syek Ahmad tadi yang saya cerita yang belah anjing tadi dia pun ada satu perangai dia tak suka orang duduk sebelah dia dia kalau dia baca hadis anak murid kena duduk bawah jangan duduk sebelah dia jadi ada seorang ni dia baru masuk dia tak tahu yang Ahmad ni punya perangai dia tak tahu yang Ahmad tak suka orang duduk sebelah dia Ahmad ni dia rabun dia tak nampak katrak sebab tu namanya Akmash, dia gelak Akmash yang rabun. Tapi dia, dia bila masuk je tengok tempat tak ada. Penuh. So dia duduk sebelah. Orang lain nak bagi tahu kat dia, jangan duduk sebelah. Syekh tak suka. Tapi takut. Kalau bagi tahu sekali Akmash akan batalkan kelas. Bukan senang nak dapat hadis pada dia. Jadi Akmash sambil baca dia tengok bunyi nafas. Aduh orang sebelah aku ni. Dia baca-baca di ludah. Dia baca-baca dia dulu Dia ni nak bagi tahu Syekh aku ada kat sebelah Anak murid yang lain kata jangan Sekejap lagi dia batalkan kuliah Kau hadap je lah hari ludah tu <silence> Ni yang terakhir Sebelum saya akhirkan Imam Ahmad Dan juga Yahya bin Ma'in dia pergi jumpa ada seorang guru nama dia Fadl bin Dukain Fadl bin Dukai ni ulama hadis yang hebat, dia perawi hadis yang besar. Tapi Imam Ahmad dia tengok perawi ni dah tua. Tapi masih membaca hadis. Dia biasa perawi yang tua ni ulama hadis akan cek dia ni nyanyuk ke tak? Sebab bila makin tua kan lupa kan. Jadi dia nak tengok. Cek uh, dia ni uh, dia nak cek ingatan masih okey ke tak? Sebab dia nak tulis kalau perawi itu dah dah nyanyuk, dia akan bagi tahu pada anak murid yang lain, dia ni dah nyanyuk, jangan ambil riwayat daripada dia. Kalau ambil pun kena bagi, kena tahu dia nyanyuk, sudah nyanyuk pada tahun sekian-sekian. So dia pergi rumah Fadl bin Dukain. Kau tak silap saya Fadl bin Dukain. Seorang ulama hadis sah. Faddal bin Dukain dia ada buku hadis, catatan buku hadis disimpan dalam bilik dia. Dia orang ni sampai kat rumah Fadl bin Dukain, dia orang jumpa dengan anak murid Fadl bin Dukain. Dia kata, "Kau tolong ambil buku Syekh kejap." Pergi tolong ambil buku syekh kejap. Anak murid, sebahagian anak murid itu aku tak berani ya, tak berani. Nanti syekh marah. Jadi Yahya bin Ma'in dia pujuk satu orang, dia pujuk, pujuk, pujuk. Yang seorang ni dia setuju, dia pergi ambil buku. Pergi ambil buku syekh. Yahya bin Ma'in, dia ambil satu hadis. Hadis ni bukan hadis syekh. Hadis ni bukan hadis dia. Tapi dia masukkan dalam buku tu. Dia masukkan dalam catatan guru dia. Sebab apa? Sebab dia nak test. Guru ni boleh cam ke tidak hadis yang telah dimasukkan. Kalau dia cam, maksudnya ingatan dia kuat. Kalau dia main baca je, dia dah nyanyuk. Jadi dia orang lepas masukkan hadis tu, Imam Ahmad tak berani. Imam Ahmad kata, kau jangan buat macam tu. Marah ni. Tak apa-apa, aku nak cek dia. Kata Yahya bin Ma'in. Lepas tu dia orang pun pergi jumpa dengan Syekh. Syekh, kami nak nak dengar beberapa hadis daripada jahatan. Syekh pun buka buku. Dia kata, pergi buku. Baca. Bila baca? Dia baca, baca, baca sampai dekat muka surat Yahya bin Ma'in masuk ke hadis tu. Dia tengok. Kata dia, ya, ini bukan hadis aku. Dia kata. Kata dia tengok Imam Ahmad, dia tengok Yahya bin Ma'in. Dua-dua ni duk atas khusi. Dia tunjuk ke Imam Ahmad, dia kata yang ni nampak baik. Dia tak buat benda ni. Ni mesti kau yang buat dia terajang Yahya bin Ma'in jatuh daripada kursi semata-mata nak test ingatan guru terpaksa kena ha? Huh? terpaksa kena terajang saya sembilan <laughs> sebab Arab biasa kaki ke paling kecil dia orang saya sembilan lah. kan Wallahu subhanahu wa ta'ala alam ok tuan-tuan ni soalan huh? okay. ni terus Ustaz terus ya kita teruskan kita soalan banyak eh? Okey. <coughs> Boleh doktor jelaskan tentang hadis yang mengatakan malaikat rahmat tidak akan masuk rumah yang mempunyai gambar makhluk yang bernyawa yang digantung dalam rumah? Dalam hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam berjanji dengan Jibril pada satu waktu. Tiba-tiba Jibril tak datang pada waktu yang dijanjikan. Nabi tunggu punya tunggu punya tunggu Jibril tak datang-datang. Lepas tu Nabi tengok dekat rumah dia tu bawah katil dia tu ada ada anjing. So Nabi pun halau keluar anjing tu. Lepas tu Jibril datang. Nabi tanya, "Apa sebab kau lambat?" Jibril kata, "Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi surah wala kalb." Sesungguhnya so, malaikat tidak masuk rumah yang ada surah dan ada anjing. Surah ni apa? Surah ni dalam bahasa Arab dia dia merujuk kepada dua benda. iaitu patung patung dan juga ukiran tangan. Ukiran, lakaran, potret. Maka dalam hadis yang lain juga Nabi sallallahu alaihi wasallam tengah solat di rumah dia, tiba-tiba Nabi terpandang ada satu uh, kain yang padanya ada lukisan benda bernyawa haiwan. So Nabi rentak kain tu Nabi kata inna hadzihi ta'riduni fi Benda ni ganggu aku dalam solat. Maka para ulama mengatakan semua patung-patung dan juga lakaran haiwan yang bernyawa tidak dibenarkan untuk digantung di rumah. Okey? Baik. Adakah termasuk dengan gambar fotografi? Gambar fotografi ni ulama berbeza pendapat. Kerana gambar fotografi ni dia nak kata lakaran pun bukan. Tapi orang Arab hari ni panggil surah juga, gambar juga. Cuma saya berpandangan wallahu alam gambar fotografi tidak termasuk. Kerana gambar fotografi dia bukan dia bukan hasil tangan kita dia cuma tangkap cahaya saja tangkap bayang sama seperti kita duduk depan cermin hanya pantulan saja maka ia tidak termasuk di dalam larangan huh. tapi saya tak nafi ada ulama-ulama yang baru terutama daripada Saudi yang melarang kita ni tangkap gambar fotografi dan dia kata haram kecuali bab darurat saja apatah lagi nak digantung di dinding tapi saya berpandangan tidak menjadi masalah kerana fotografi tidak termasuk dalam lakaran ukiran tangan. Dia hanya tangkap cahaya, tangkap bayang. Wallahu a'lam. Siapa ulama-ulama hadis yang terkenal pada zaman sekarang? Ramai. Di Jordan baru meninggal guru saya rahimahullah, Syekh Shu'aib Al-Arnaud. Ada Syekh Nasiruddin Al-Albani. Ada Mahir Yasin Al-Fahal daripada Iraq masih hidup. Kita ada Abdul Aziz At-Tarifi, Abdul Aziz bin Marzuk At-Tarifi yang duduk di Riyadh, Saudi. Kita ada Syekh Abdullah As-Sa'ad di Saudi. Kita ada Syekh Sharaf Al-Qudah di Jordan. Kita ada Syekh Amin Al-Qudah di Jordan. Kita ada uh, Khalid Haid di Jordan. Ramai. Di Syam juga Nuruddin Itir. Ramai. Memang ramai. Ulama-ulama hadis. Ya, cuma mereka ini tak dikenali sangat kerana orang yang mengaji hadis ni kurang. Tuan-tuan bila dengar orang mengaji hadis di Malaysia tu Macam baru dengar dulu 10, ta 10 tahun dulu tuan-tuan pernah dengar Orang bincang pasal status hadis Jarang dengar lah Apa sahaja yang ustaz baca itu betul Tidak ada yang betul Melainkan betul berlaku Baru sekarang lah orang nak check balik ceramah ustaz-ustaz Terutama yang selebriti kan Sahih ke tak Jadi kadang-kadang kita tak tahu Orang tanya kita Kita kata lah palsu Rupanya ceramah ustaz selebriti Macam cerita Uqashah Yang nak pukul Nabi sebelum Nabi wafat Ramai orang menangis dengar cerita tu. Yang baca pun ustaz. Ustaz selebriti masuk TV. Orang tanya kat saya. Saya pun katalah. Ulama hadis kata palsu. Siapa kata palsu? Sayyuti kata palsu. Siapa kata palsu? Ibn Ira Al-Kinani kata palsu. Ibn Jauzi kata palsu. Sebab ada perawi yang namanya Abdul Mun'im Ibn Idris. Dia pemalsu hadis. Maka orang pun kecam saya. Apa salahnya? Bukankah ini nak menjadikan orang apa? nak menjadikan orang insaf. Tuan-tuan, insaf ni tak payah benda bohong. Nak insaf bukan bukan dengan cara berbohong. Kita kita baca hadis yang sahih banyak yang boleh membuatkan orang menangis. Tak payah nak cari hadis-hadis palsu ni. Tuan-tuan biasa dengar kisah Al-Qamah yang tak boleh mengucap sebelum mak dia sebelum dia meninggal sebab dia derhaka pada mak dia. Ini biasa tuan-tuan dengar, hadis ni matruk. Kerana ada perawi namanya Abu Warqa. Imam Ahmad sendiri mengarahkan anak dia untuk buang hadis itu daripada Musnad Ahmad. Dan anak dia buang. Kerana hadis ini terlalu daif. Hadis matruk. Tapi ustaz, selebriti baca. So apa kita boleh buat? Kita ke tempat terpaksa bagi tahu orang. Hadis ni matruk, hadis terlalu dhaif. Apa salahnya kita nak galakkan orang supaya jangan derhaka pada ibu? Eh banyak hadis sahih lagi. Yang larang orang derhaka pada ibu. La yadkhulul jannah aq orang yang derhaka pada ibu ayah tidak akan masuk syurga. Ini hadis sahih. Baca yang ni. Tapi kenapa kita nak baca hadis hadis yang terlalu zaif? Saja je nampak dramatik sikit. Nampak dramatik ni, kita tak payah nak burukkan sahabat. Al-Qamah ni sahabat Nabi. Kita kata dia derhaka pada ibu dia, sedangkan cerita ni tak betul. Nanti kat hari kiamat, dia cari kita. Dia tanya, Hang baca hadis aku derhaka pada mak. Bila masa aku derhaka? Tolong bagi tahu sikit. Tak ada sehari saja je baca. Bukan selalu masuk TV sembilan. Bagilah dramatik sikit. Aku tak pernah buat benda ni. Engkau sebarkan ke orang seolah-olah aku telah menerhaka pada ibu aku sedangkan aku tak pernah buat. Kita nak jawab apa depan Al-Qamah? Dia sahabat Nabi. Ha, maka kita kena hati-hati bak tau. Jangan bawa cerita keburukan sahabat sedangkan ia, tidak sahih. Sedangkan ia, palsu. Boleh tak Dr. Huraikan secara ringkas mengenai satanic verse dan Salman Rushdie? Salman Rushdie ni dah tak ada dah pun. Eh? Uh, apa yang saya boleh kata sebab dia bagi saya dia dia macam nak nak respon kepada otoriti uh, agama zaman dia maka dia pun respon dengan cara yang salah hmm. serupa so, macam Rasyad Khalifah juga lah uh, dia pun respon tengok oh, zaman tu zaman khurafat banyak tapi dia nak respon dengan cara yang ekstrim dia kita nak respon satu benda yang salah jangan dengan nak nak nak, nak lawan ekstrim jangan jadi ekstrim kita nak lawan satu puak yang ekstrim. Jangan jadi ekstrim yang lain. Jangan. Dia tak boleh ekstrim dengan ekstrim. Islam ni duduk tengah-tengah. Kita nak lawan golongan ekstrim yang asyik membidahkan orang. Tapi jangan jadi ekstrim asyik kafirkan orang. Nampak? Dia duduklah tengah-tengah. Yang ni saya tak setuju, yang sana saya tak setuju. Cuma benda yang betul-betul bidah kita kata bidah benda-benda benda yang betul-betul mengkafirkan kita kata ia mengkafirkan tapi jangan jangan jadi ekstremis Duduk tengah-tengah. Disiplin. Okey. Tapi memang Salman Rushdie ini di, di apa? Di fatwa akan kafir dengan satanic verse yang ditulis tu. Dan Saudi tak silap keluarkan fatwa. Kafirkan dia. Dia daripada Iran kan? Apa beza hadis batil, daif, palsu dan mungkar? Bagaimana pula dengan yang tidak dengan tidak sahih? yang ni saya akan jawab esok kita ada sesi khas saya akan hurai apa maksud mungkar saya akan hurai apa maksud daif saya akan hurai apa maksud batil insyaallah sebab panjang nanti kalau kita jawab sesuatu makan masa sebab esok kita ada lagi insyaallah bagaimana nak menjadi ibu bapa yang terbaik kena baca hadis nabi kena baca hadis nabi dia ada satu buku yang bagus tarbiyatul aulad yang ditulis oleh Syekh Abdullah Nasihul Al-Alwan dan dah diterjemahkan dalam bahasa dalam bahasa Melayu pun. Cuma ada lah beberapa riwayat yang tidak sahih. Tapi tak apa, dalam bab fadail amal boleh pakai. So, kitab tu kitab terbaik. Dua jilid. Tarbiyatul awlat. Bagaimana nak mendidik anak mengikut hadis. Banyak Nabi tunjuk cara. Okay? Boleh Ustaz uraikan tentang hadis berkaitan kering air tasik Galili, Dajjal dan Imam Mahdi. Dalam hadis yang sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut Tasik Tabari. Tasik Tabari tu Tasik Galilea ke? Saya tak tahu. Yang disebut dalam hadis Tasik Tabari yang berada di Palestin sekarang dikuasai oleh Israel, Yahudi. Bila mana Ya'juj dan Majuj turun ke dunia, oleh kerana ramai sangat depa ni, dia akan minum di air telaga di air tasik tu. Orang pertama akan minum Dan bila sampai kepada orang yang akhir Dia akan kata eh tadi kat sini ada air Tengok dah kering So tuan-tuan Dia bak-bak hadis akhir zaman Ni kita jangan cepat sangat Nak kata oh inilah hadis yang dimaksud oleh Nabi Nombor ni super, super moon Super moon Ada orang kata ini fenomena kiamat Kan Sebab dia kata apa bulan besar Super moon ni Dia berlaku setiasa dia berulang. Memang ada hadis yang Nabi kata, tidak akan berlaku kiamat, melainkan anak bulan hari yang pertama nampak macam anak bulan hari yang kedua. Nampak besar. Tapi bukan maksud bulan tu besar. Nak kata masa tu berlalu pantas. Kan ada hadis Nabi kata tidak akan berlaku kiamat sehingga setahun dirasakan uh, setahun dirasakan macam seminggu. Uh, setahun dirasakan macam sebulan, sebulan dirasakan macam seminggu. Maksudnya, masa tu berlaku pantas. Hari pertama tengok anak bulan, dah macam hari kedua lah bulan tu. Bukan bulan tu besar, bulan tu besar tu lah juga. Tapi pantasnya masa tu, menyebabkan bulan tu bergerak pantas. Orang mempercaya pasal supermoon, tanda kiamat. Semua masuk masjid, solat. Sekali tiba-tiba, uh, Rozaimi kata, itu bukan tanda kiamat. Dia berulang, keluar balik masjid. <laughs> bukan saya nak galak bukan saya nak halau orang ibadat tapi nak kata kita nak tafsirkan hadis-hadis akhir zaman ni mesti dengan disiplin dia tak boleh cepat sangat tak boleh cepat sangat tunggu peristiwa tu berakhir dulu kalau sama 100% baru kita kata betul ialah yang dimaksudkan oleh hadis contoh ada seorang ustaz dia orang marah kat saya sebab saya banyak kritik ustaz tapi ialah saya bidang hadis yang baca hadis ni orang awam ke ustaz? Ustaz. Jadi saya kena lah kritik ustaz. Kau tak saya tak buat kerja. Baik. Ada seorang ustaz selebriti. Dia selalu masuk TV. Uh, tiga tahun lepas masa tu saya tengah buat PhD di Jordan jadi kebetulan tahun tu beza sikit salji turun di Mesir jarang salji turun di Mesir tiba-tiba tahun tu turun Maka dia pun baca hadis. La taqumu hatta ta'uda ardul arab murujan wa anhara. Nabi kata tidak akan berlaku kiamat sehingga bumi Arab ini akan kembali menjadi subur dan bersungai-sungai. Maka dia kata ini petanda kiamat. Bila Mesir turun salji. Kita kata nanti dulu lah Ustaz. Mesir bukan Ardul Arab. Mesir ni Afrika. Sebelum tafsir hadis belajar geografi dulu. Yang nabi maksudkan Ardul Arab ni Jazirah Arabiah ni. Yang macam kaki ni. Kan bentuk dia macam kaki sikit kan? Ni apa Saudi, uh, Yaman, Oman, Qatar, Bahrain, UAE. Ah ha, ini Jaziratul Arab. Hijaz, That zaman dulu dipanggil Hijaz. Kawasan ni bila mana ada bila subuh dan ada sungai-sungai ah -sungai, baru berlaku kiamat. Mesir tak ada kaitan. jangan cepat sangat. Okey, tu yang itu di antara contohlah. Kita jangan cepat sangat nak tafsirkan hadis akhir zaman ni dengan fenomena yang sedang berlaku. Kan sekarang ni dulu kan dua minggu tiga minggu sudah Israel terbakar teruk kan. Diambil air daripada Tasik Tawari kan untuk padam dengan tu. Surutlah sikit air tu. Orang kata, oh petanda kiamat. Petanda kiamat. Padahal hadis sebut, yakjuk makjuk yang minum. Yakjuk makjuk yang minum air tu. Bukannya, dia ceduk siram air. Ha, tu kita kena tahu. Jangan cepat sangat. Eh? Minta penjelasan tentang hadis bersentuhan kulit antara suami dan isteri tidak membatalkan wudhu. <laughs> yang ni saya hurai banyak lah. Tapi tak apalah. Mungkin tuan-tuan baru ada yang baru dengar daripada saya. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, Awla Mastumun Nisa. Di antara perkara yang batalkan uduk ialah, apabila kamu, La Mastumun Nisa. La Mastumun Nisa, saling sentuh menyentuh wanita, saling sentuh menyentuh isteri. Maka ulama' berbeza pendapat tentang apakah yang dimaksudkan dengan saling sentuh menyentuh. Pendapat yang pertama, pendapat mazhab syafi'i, yang mengatakan sentuh semata-mata sentuh maka batal wuduk tak sengaja pun batal wuduk kerana mazhab syafi'i dia guna kiraat yang lain lamastumun nisa sentuh wanita adapun hambali dia kata eh lamastumun nisa tu bukan lamastumun nisa lamastumun nisa maksudnya kena ada interaksi daripada dua pihak saling sentuh menyentuh maksudnya ada syahwat baru batal wuduk Hanafi pula kata tak La masdumuni, saat saling sentuh menyentuh tu bukan biasa-biasa menyentuh. Yang tu perstubuhan. Jimak. Kerana semua ayat-ayat yang yang merujuk kepada sentuh isteri merujuk kepada jimak. Hadis menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sentuh kaki Aisyah waktu Nabi nak sujud. Ini membuktikan mazhab syafi'i tidak begitu tepat. Walaupun mazhab Syafi'i dia takwil dia kata mungkin Aisyah pakai stokin masa tu. Tapi hadis tak sebut. Hadis kata uh, Aisyah kata dalam hadis Aisyah kata Nabi cubit kaki saya. Ghamaza rijli. Dan. Dalam hadis yang lain juga Aisyah kata aku hilang Nabi satu malam, aku pun cari Nabi, tiba-tiba tangan aku landing betul-betul di atas tapak kaki Nabi. Wahuma mansubatan. Dalam keadaan dua kaki Nabi itu tegak berdiri tengah sujud. Aisyah tak bagi tahu pun Nabi pakai stoking ke tak. Yang Aisyah bagi tahu tersentuh tapak kaki menunjukkan Nabi tak pakai stoking lah. Dan Nabi teruskan solat Nabi tak kata, "Aisyah, kan aku tengah sujud ni. Batal lah air solat aku. Air air wuduk aku." Pasal apa siapa sentuh? Nabi tak buat. Menunjukkan dalam isu ni saya berpandangan Hambali lebih tepat iaitu selagi mana tidak ada syahwat maka selagi itu tidak membatalkan wuduk. Kena itu yang saya kata tu bila saya kata tak membatalkan wudu, bukan maknanya boleh pergi raba anak darah orang <laughs> yang tu isu lain sebab ada orang dia jahat sikit dia nakal sikit kan yang tengok tengok geng-geng tu Uso sosok muda tu ada sentuh perempuan tak batal wudu. maksudnya boleh lah pergi raba orang yang tu isu lain sentuh anak darah orang tanpa lapik pergi raba tu haram tapi batal wudu isu lain mencuri tak batal wudu. Orang tanya gitu, Ustaz, mencuri batal wudhu? Tak batal. Oh, maksudnya bolehlah mencuri. Mencuri lain. Mencuri isu lain. Batal wudhu, isu lain. Boleh faham, eh? Minta Ustaz jelaskan ten tentang adil dalam poligami. Eh, semalam tanya dah. Dan kamu tidak akan dapat berlaku adil di antara isteri-isteri kamu walaupun kamu bersungguh-sungguh. Yang ni ayat ni betul. Ayat ni yang Allah Ta'ala sebut kat Nabi tu. Adil dari sudut perasaan. Adil dari sudut perasaan itu berbeza. Memang itu kita tak boleh nak, nak nafi. Nabi sayang kat Khadijah lebih. Sampai Aisyah pun jadi jealous. Tapi adil yang dimaksudkan dalam poligami ini adil dari sudut zahir maksudnya dari sudut pemberian nafkah kena sama tak boleh beza-bezakan rumah pun kena sama tak boleh beza-bezakan kalau rumah yang isteri pertama sejuta rumah isteri kedua pun sejuta ha, macam tu tapi dari sudut perasaan sayang lebih tu macam mana nak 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 ubah ha, dia dia benda yang tak boleh nak di nak dipaksa-paksa ok boleh puas hati ke siapa yang teringin <laughs> so. bolehkah kita ambil ilmu dari ustaz yang suka meramalkan kejadian contohnya meramalkan nama-nama sebagai tanda kiamat atau dajjal tuan-tuan meramalkan ni ada hadis yang Nabi SAW melarang kita ni duk sangat-sangat ambil berat tentang ramalan ni. Dalam hadis riwayat Muslim, ada sahabat tanya Nabi, dia kata, Ya Rasulullah, mata ah. Ya Rasulullah, bila nak kiamat? Nabi marah dia, Nabi kata, Waihak, ma'adatalah, malang kau yang bertanya ni, apakah yang kau telah sediakan untuk kiamat? Kita nak ramal kiamat ni, apa yang kita dah sediakan untuk kiamat? Betul, Nabi menyebut tentang hadis tanda-tanda kiamat tapi Nabi tak suruh kita tumpu sampai tak buat kerja lain bila dia berlaku kita bersedia dan tanda kiamat ni bukan berlaku kadaran jabarian dia bukan berlaku sebagai uh, takdir yang kita tak ada pilihan kerosakan yang berlaku di akhir zaman semua dengan pilihan insan tapi kita kena terus buat kerja kita sebagai seorang muslim kena terus buat kerja kita sebagai seorang pendakwah jangan kita tak tak apalah, kita tunggu Mahdi je lah, tak buat apa. Nanti Mahdi keluar mesti Islam menang. Mahdi tak akan keluar kalau ada orang macam ni. Mahdi tak akan keluar kalau tak ada orang macam ni. Sebab tu, saya su suka dengan pandangan guru saya. Uh, Profesor Dr. Profesor Madia Dr. Kamaunia di dari di, di UAE. Dia kata kita selalu bincang tentang Salahuddin Al-Ayyubi. Kehebatan dia. Kita bincang tentang kehebatan Umar Ibn Khattab. Kita bincang tentang kehebatan Umar bin Abdul Aziz. Dia ni hebat. Tapi dia kata, dia orang bukan lahir dalam dengan keajaiban. Dia orang lahir dalam satu suasana yang membolehkan mereka jadi macam tu. Salahuddin masa dia lawan dengan Krusit. Masa dia lawan dengan tentera salib. Dia boleh menang sebab apa? Sebab masa zaman dia, Al-Azhar dah establish. Tamadun Islam dah kukuh. Sistem pendidikan, sistem tamadun, sistem perari, perairan, semua hebat dah. Hari ini kita cerita pasal Salahuddin. Apa yang kita buat untuk melahirkan Salahuddin yang kedua? Kita semua ber, berpandukan kepada barat semuanya. Imitation. Kita tak buat apa. Bagi kita tak tak boleh nak mewujudkan Salahuddin seorang lagi. Tak boleh. Bukan marah ni tak. Saya tak marahlah. Cuma berfikir. Contohnya, orang cerita pasal Muhammad Al-Fatih yang membuka Konstantinopel bukan dia yang mulakan Usaha untuk membebaskan Konstantinopel bermula pada zaman Muawiyah lagi. Dan usaha itu berterusan. Muhammad Sultan Muhammad Al-Fatih hanya orang yang berjaya setelah langkah itu dibuat oleh sultan-sultan yang yang berusaha sebelum dia. Orang dah buka jalan, dia hanya menyempurnakan, bukan dia seorang-seorang buat. Dan dia pun tak berjaya kalau tak ada tentera yang bagus zaman dia. Maka sebab itu tuan-tuan, Nabi SAW sebut uh, uh, pada Huzaifah bila mana akhir zaman nanti akan berlaku kerosakan. Huzaifah tanya Nabi. Dia kata anuh laku wa salihun atau anahli wa salihun, adakah kita akan binasa walaupun di kalangan kita ada orang-orang soleh? Nabi kata, "Na'am, idza khabas Yo, ya, kalau sangat banyak kerosakan, walaupun ada orang soleh akan binasa juga. Sebab tu kita kena wujudkan suasana yang bagus. Tapi jangan terlalu obses dengan apa meramalkan sesuatu. Tak guna kita ramal kalau benda tu masih belum berlaku. Usahalah. Perbaikkan umat, perbaikkan manusia. Dakwah kena berterusan. Bila mana berlaku satu benda, sama dengan hadis yang disebut yang, yang hadis yang pernah disebut oleh Nabi, kita kata ya. Contoh, Benda yang berlaku di zaman ni yang kita tak boleh nak nafi. Nabi SAW ditanya oleh Jibril tentang tanda kiamat. Nabi kata apa? Antara al-hufa tar'urata ala tari'a asya yatatawaluna fil bunyan. Di antara tanda kiamat itu bila kamu melihat orang yang tak berpakaian, tak berselipar, gembala kambing, tiba-tiba di akhir zaman berebut-rebut meninggikan bangunan. Di mana tempatnya? Ya, sebiji macam mana yang Nabi sebut. Ah itu kita tak nafi. Yang ni tak payah ramallah. Memang sebiji depan betul. Okey? Wallahualam. a'lam. Apakah panda tapi apa apakah tak boleh meramal? Boleh tapi jangan over. Makan ubat pun tak boleh over. Ubat tu bermanfaat tapi kalau makan ubat sampai sekotak sekali makan, pensan juga. Ah macam itulah. Apakah pandangan Ustaz tentang golongan agama yang suka berceramah? Hal-hal yang tidak kena mengena dengan agama. Contohnya kaitan antara Illuminati dan dengan Jajal. Kaitan antara Atroman dengan Syiah. Oh. <tuk> <tuk> Ada berceramah cerita pasal Atroman Tuan-tuan. <tuk> illuminati apa semua ni benda yang adalah Freemason dan semua ni benda yang ada organisasi dia orang untuk menguasai dunia benda tu ada benda tu wujud tapi jangan kita jangan terlalu paranoid jangan semua nak dikaitkan dengan dengan benda tu kita buat kerja kita ni kita punya takut dengan Illuminati tapi kita tak buat apa kan masalah pasal Atroman saya ingat Atroman ni ustaz tak payah masuk campur biar budak-budak lah tengok <laughs> Tapi saya sedulu saya pernah sebut. Saya kata tuan-tuan yang mungkin ada orang bidang filem, bidang seni yang berkarya nak buat filem semua ni. Tuan-tuan, setidak-tidaknya kita buatlah satu filem yang potret kita punya tokoh. Barat dia buang agama daripada kehidupan dia. Mereka menjadi sekular, dia buang agama. Tapi jiwa insan tak boleh nak nak, -nak nafi, mereka perlukan hero. Jiwa insan, budak-budak ni perlu hero. Maka sebab itu hero-hero diceritakan dalam Quran dan Sunnah. Hero diceritakan dalam sejarah Islam. Maka kita buatlah filem-filem yang menggambarkan tentang hero umat Islam. Rom, hero bagi orang Eropah. Maka tengok berapa banyak cerita yang diorang buat tentang Rom. Berapa banyak diorang buat filem tentang tamadun Parsi. Sampai kita tengok pun kita sehebat dia ni. Tapi, hero-hero Islam ni kita tak buat. Eh kalau ada pun yang versi lama punya zaman Abraha. Kita buatlah. Kalau tak ada maklumat kata kami tak tak ada kepakaran. Ada kepakaran dari sudut nak buat filem, ada kepakaran dari sudut nak buat grafik. Dari sudut maklumat tanyalah ustaz-ustaz. Jadikan ustaz sebagai konsultan. Lantik ustaz sebagai konsultan. Ni kadang-kadang nak buat drama, nak buat cerita pasal Islam tapi kedekut Panggillah ustaz sebagai konsultan bagi nasihat. Indonesia bagus, drama-drama dia. Dia ada konsulta, apa? Konsulta? konsultan apa? Konsultan, konsultan syariah kan. Minta nasihat daripada pakar. Kita kadang-kadang kita kita downgrade lah orang-orang mengaji agama ni. Kita downgrade orang mengaji agama. Sedangkan orang mengaji agama pun dia ada ilmu juga. Ilmu dalam untuk akhirat. Tu bos saya dulu masa saya kerja dekat pejabat agama kan. Dia banyak bantu orang mengaji agama sampai kan ada orang-orang kata apa buat membantu mengaji agama ni dia bukan bukannya ada commercial value dia kata ya tak ada commercial value tapi nanti yang nak tanam kau kat kubur tu dialah yang nak solatkan jenazah kau nanti dialah tak ada commercial value betul tapi langkah baiknya bila kita ramaikan orang yang faham agama hari kita mati paling tidak 40 orang yang tidak mensyirikkan Allah solat atas jenazah kita. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Ma min rajulin mayyit sallallahu alaihi arba'una rajulan la yusyrikuna billahi syai'a illa syafa'u syafa', u, syafa u, illa syafa'u lahu." Atau kama qal, tidak ada satu orang mayat orang Islam yang yang mati 40 orang solat atas jenazah dia melainkan yang mana 40 orang ni tak melakukan syirik pada Allah melainkan dia akan bagi syafaat kepada orang yang mati tu kadang-kadang kita kawan dengan orang yang ialah kita pun tak tahu bila kita mati entah-entah dia pun datang-datang okey i have to go bila sampai solat jenazah saya tak ertilah solat jenazah saya balik dulu kita sedihlah kan kawan dengan orang-orang soleh kerana orang soleh ni dia ada syafaat di hari kiamat Hasan Basri kata aksiru minal asdiqa'is salihin fa innalahum syafa'atan yaumil qiyamah ramaikan orang-orang daripada kalangan orang dan ramaikan kawan daripada kalangan orang soleh kerana mereka itu ada syafaat di hari akhirat. Kita bila ada orang kawan orang, -orang soleh ni, kawan orang, -orang soleh ni tuan-tuan. Nanti bila sampai dekat syurga, kalau katalah dia tak masuk ke dalam syurga, orang, -orang soleh akan tanya, "Eh, mana kawan kita yang sama dengan kita solat sama-sama?" Allah Taala akan keluarkan dia daripada daripada neraka masuk ke dalam syurga hanya semata-mata syafaat orang soleh. ada kedalil untuk sambut maulid rasul tak ada sebab itu ulama berbeza pendapat tentang hukum sambut maulid ada yang kata haram bidah ah. siapa yang kata bukan rozaimi kata yang kata faqihani daripada mazhab maliki dia kata orang yang yang memulakan sambutan maulid ini adalah orang yang kuat makan kerja saya nak makan terutama uh, syatibi dalam mazhab maliki juga dia kata bidah ah. Ada pun sebahagian ulama mazhab Syafi'i seperti Ibn Hajar Haytami dia kata tak bidah. Ah. Saya punya pandangan selagi mana kita isi program Maulidur Rasul itu bukan dengan ibadat khusus. Tak ada solat khusus, tak ada puasa khusus, tidak ada ritual khusus. Tak ada pergi mandi kat sungai, lepas tu tawaf kat kubur mana-mana. Zikir khusus. Kita hanya isi dengan ceramah, isi dengan ilmu, isi dengan cerita perjuangan nabi maka ia tidak menjadi masalah. Itu pegangan saya. Tapi kita tak nafikan ada ulama yang tak setuju. Yang mana ustaz-ustaz kita yang tak setuju yang kata bidah ah mutlak, kita kata okey dia ada pandangan. Yang kata bukan dia yang mulakan adalah fakihani, yang mulakan adalah uh, asy-syatibi, ulama besar. Ha? Huh? Okey. Tapi yang yang dia orang buat macam dekat Yaman tu oh, bila hari maulid pergi mandi kat sungai, tawaf kat kubur, Nabi Hud, yang tu memang bidah. Tidak pernah disuruh oleh oleh agama. Itu rekaan. Okay? Adakah dalil solat Jumaat memerlukan 40 orang jemaah? Ini dalil mazhab syafi'i. Tetapi dalil ini tidak begitu kukuh. Sebenarnya syarat untuk melaksanakan uh, solat Jumaat adalah syarat solat berjemaah itu sendiri. Dua orang sudah mencukupi. Ini pendapat yang saya pegang. Kerana dalil yang digunakan oleh mazhab syafi'i itu tidak tidak begitu direct kerana ada ayat al-Quran yang kita baca dalam surah jumaah kan idza lahwanin idza tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa tarakuka apabila sahabat mendengar khutbah nabi mereka melihat tijarah rombongan daripada syam datang mereka terus pergi dan tinggalkan nabi berdiri berkhutbah yang tinggal dengan nabi tu 40 orang saja maka imam syafi'i kata ini menunjukkan paling kurang 40 orang sedangkan tak begitu jelaslah dalil tu kan tak begitu jelas. Maka saya tidak uh, bersama dalam mazhab Syafi'i dalam masalah ini saya lebih kepada mazhab Hanafi uh, yang mengatakan dua orang sudah memadai. Wallahu a'lam. Ada ke hadis tentang golongan Syiah? Apa pandangan orang Syiah tentang hadis? Uh, ada hadis yang berkaitan dengan orang Syiah ni. Hadis riwayat Tabarani yang mengeji golongan Syiah tetapi riwayat ini tidak sahih dan saya boleh katakan secara khusus tidak ada riwayat yang mencela Syiah secara khusus cumanya kita tidak bersetuju dengan Syiah bila mana mereka mencela sahabat Nabi bila mana mereka mengkafirkan sahabat Nabi bila mana mereka mengatakan Quran itu tidak lengkap maka kita bantah ha, maka kita bantah Syiah tidak pakai hadis kita dan kita juga tidak pakai hadis Syiah ha, kita tak pakai hadis Syiah kerana syiah ni punya hadis datang daripada jalan Ali, Hasan, Hussein daripada imam-imam dia saja. Riwayat kita dia tak pakai. Dia tak pakai Bukhari Muslim. Dia ada kitab hadis dia orang yang khas. So sumber kita dengan dia orang beza. Fekah kita dengan dia orang pun beza. Maka syiah ni sebenarnya dia dah jadi macam agama lain daripada Islam. Dia beza sangat daripada Ali Sunnah. Itu kadang-kadang kita heran. Dalam bab syiah ni kadang-kadang kita belapang dada. Apa nak gaduh-gaduh? Kita mazhab je. Tapi bila masuk mazhab fiqah, berkerah urat. Bertegah urat. Dalam mazhab fiqah, yang empat mazhab tu, sebenarnya tu empat-empat ahli empat sunnah. Tapi yang tu kita kita lawan lah. Tapi padahal dengan syiah kita, kita berlapang dada. Sepatutnya dengan syiah lah kita, kita nyatakan kesesatan mereka. Kan? Di Malaysia ramai syiah lah ni. So kita kena hati-hati. Cara mereka, sayang pada alil baik sayang kepada keluarga Nabi. Dia akan dia bermula dengan tu. Cinta kepada keluarga Nabi. Ya, kita cinta pada keluarga Nabi. Tapi kita cinta kepada keluarga Nabi yang mengamalkan sunnah Nabi. Ni kalau dia ahli keluarga Nabi, tapi dia tak amal sunnah Nabi, problem. Dia tu ahli keluarga Nabi kononnya. Orang panggil gelaran itu, gelaran Habib bagai. Tapi tak ada satu sunnah pun yang dia promote. Kita pun heran. Kan? Macam mana negara yang sedang berperang dengan syiah dia boleh buat lawatan sambil belajar ke tempat negara lain kan kan negara kita biasa didatangi oleh golongan-golongan ni -golongan, eh? buat majlis maulid akbar lah buat maulid cinta rasul lah negara dia sedang berperang dengan syiah huti patutnya dia bantu macam mana dia boleh lari daripada medan perang sepatutnya dia bantu negara dia bukankah lari di medan perang merupakan dosa besar At-tawalli yawm zahaf Saya tak mau hurai panjang-panjang Tapi tuan fikirlah yang tu Benarkah itu yang dikatakan akhlak ahli al-bayt keluarga Nabi? Sepatutnya ahli keluarga ahli keluarga Nabi ini mempertahankan ahli sunnah kerana sunnah ni sunnah Nabi. Patutnya kena jadi macam Imam Syafi'i. Ahli al-bayt. Imam Syafi'i ahli al-bayt. Kita sayang Imam Syafi'i dan dia digelar sebagai nasirus sunnah, pembela sunnah. Bukan pembela bidah. Pembenci Sunnah, Allahualam. Last soalan, dua, ada dua lagi soalan. Adakah hadis tentang perjalanan roh-roh orang yang meninggal dunia? Tidak ada. Orang yang mati ber, akan berada di alam barzah. Ha, tidak ada riwayat yang mengatakan mereka keluar. Ini semua cerita-cerita orang Sufi yang kata mereka ha, berkumpul di bukit Kauf. Ada student saya duk tulis Wali-wali ni dia lepas mati dia akan berada di mana-mana Lepas tu nanti setahun sekali dia orang akan bersidang di Bukit Kauf Bukit Kauf tu di Alam Maya Akan dipengerusikan mesyuarat wali-wali tu oleh uh, wali kutub Wali yang jaga kutub Lepas tu bincang pasal apa? Bincang pasal demam cacar Kita pun kita baca nak tergelak belum lagi orang kapir baca. So, sebab tu kita kata, cerita-cerita, cerita-cerita uh, macam Iron Man, kan? macam Popeye ni, biarlah. Orang lain yang baca, jangan ustaz-ustaz. Malu. Malu kat orang. Eh? Tapi, roh para anbiya, dalam hadis riwayat nasai, betul, roh para anbiya, berada dalam kubur mereka, yusalli. Uh, mereka salat di dalam kubur. Tapi, adakah alam mereka sama macam alam kita tak sama alam mereka alam barzah lah ha, tapi Nabi sebut dalam hadis sesungguhnya bagi Allah ini ada malaikat inna lillahi malaikatan sayyahin yuballiruna ilayya salam bagi Allah ni ada malaikat yang menyampaikan salam umatku kepada aku kalau kita bagi salam kepada Nabi ada akan ada malaikat yang akan sampaikan kepada Nabi tak payah nak kirim salam pada orang yang buat umrah kirim salam kepada Nabi ya hadis ni bagi tahu tak payah kita salam. Kita bagi je salam terus. Nabi akan akan dengar kerana ada malaikat yang akan sampaikan. Khusus. So tak payah nak kirim-kirim lah. Dah boleh bagi direct. Ada nombor dia WhatsApp. Kita WhatsApp terus lah. Siapa nak bagi WhatsApp kawan? Tolong pula bagi. Lambat. Bagi terus. Eh? Pada pandangan Ustaz, kenapa masyarakat di Malaysia tidak mau berubah? Ada perubahan baru walaupun ada itu suai. Senang saja. Saya punya hipotesis. Tak tahu betul ke tak, tuan-tuan mungkin setuju. Sebagai last, kenapa orang Melayu susah nak berubah? Kerana sebelum mati, biasa orang akan tanya, ada tak perubahan apa-apa pada dia? Jadi dia pun tak mau berubah. Nanti orang kata dia nak buang tebiat. <laughs> Sebenarnya orang Melayu dia tak nak belajar. Dia selesa dengan apa yang dia buat. Dia rasa secure. Dia rasa selamat. Zon selesa. Orang Melayu adalah bangsa yang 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 malas membaca. Tesis-tesis kita yang ditulis di universiti tidak dicetak. Tidak dijual kerana tak laku. Tesis yang ditulis di negara Arab dicetak dan dijual. Laku. Tapi tesis yang ditulis dalam dalam bahasa Melayu di universiti-universiti kita jarang sangat dicetak dan dijual kerana tak laku, tak ada market. Kita malas membaca. Dan negeri yang paling kurang membeli buku, negeri aku Perak. Ini disebut oleh orang yang mengaji, orang yang menjual kitab. Maka menyedihkan. Jadi kita kena ubah budaya tu. Kita kena teruskan budaya membaca, mengkaji dan menyimak. Sebenarnya bu bukan salah Melayu sebenarnya kita dah dididik dengan sistem itu. Dulu masa nak ditulis tafsir Quran, nak ditulis tafsir Quran, Syekh Mustafa Abdul Rahman mula nak mula nak mentafsir Quran dalam bahasa Melayu. Rumah dia di rumah dia diserang, dia dibaling dengan najis. Semata-mata orang kata dia sesat. Kerana apa? Dia kata orang awam mana boleh baca, mana boleh baca terjemahan Quran nanti sesat. Awak mana boleh baca buku ni? Mana boleh baca kitab Al-Um nanti sesat kita telah dididik macam tu. Kita dididik dependent dengan ustaz. Kita dididik ber, bergantung dengan ustaz. Masa hidup, ustaz tolong baca doa, ustaz tak datang, tak erti baca doa. Selagi ustaz tak datang, kenduri tak jalan. Orang pun tunggu, bila ustaz datang? Ustaz sakit perut. Betul? Nak baca doa, tak erti. Ustaz kena baca doa. Sedangkan doa ni antara kita dengan Tuhan. Dan bila ustaz baca doa, kita pun tak tahu ustaz baca apa. Awak minta apa kat Tuhan tadi? Saya tak tahu, imam yang minta. Imam minta apa? Saya pun tak tahu, dia minta. Tapi biasanya minta baik-baik lah kot. Yang saya yang saya faham, tadi dia nak, dia minta nak kahwin dengan janda rumah sebelah. Oh itu lah, tapi saya aminkan. Saya pun tak faham apa yang dia nak minta. Sedak, sampai lepas mati pun, dia mengharapkan orang hantar pahala kat dia. Semua mengharapkan orang tak pernah buat untuk diri sendiri. Ini kritik sosial. Saya dan juga tuan-tuan, kita berhadapan dengan situasi ini. Sebab tu ustaz-ustaz yang mengajar ruqyah, yang mengajar jampi-jampi syarak, tak dapat sambutan. Yang dapat sambutan, bomo-bomo. Pasal apa bomo? Sebab bomo bagi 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 harapan yang tinggi. Tok Umar, saya ada masalah. Anak saya menangis. Tak henti-henti. Mujur jumpa saya. So, dia lega. Awak balik, awak ambil limau ni, perah, mandikan dia. Senang. Tapi kalau jumpa ustaz, sya, ustaz yang mengajar hadis, ruqyah syariah. Awak balik, awak amalkan hadis ni. Awak amalkan doa ni. Dia usah kata nak nak, nak, nak apal, nak baca pun. Oh, ah, uh, oh, uh. ah. Baris tak ada ustaz, baris. Betul tak? Dia malah nak beramal. Dia nak jumpa bomoh, settle masalah. Jumpa bomoh, settle masalah dia tak dia tak nak berusaha dan berdoa dan dia tak ada rasa tawakal pada Allah Azza wa Jal. Kita kena terima benda ni. Ini masyarakat kita. Imam ada seorang imam dekat satu masjid. Dia kata, dia kata kat saya. Dia kata letih usah jadi imam ni. Kenapa? Haji. Dia kata kan kadang orang jumpa kita. Orang jumpa kita. Kata ustaz, saya ada masalah. Imam saya ada masalah. Boleh tak imam tolong doa untuk saya? Bangun pukul 3 pagi tahajud untuk saya doa. Imam kata boleh. Yang penting kita buat sama-sama. Tak apalah Imam. Dia nak imam tu bangun semata-mata untuk dia. Dia tidur. Kata orang kata orang kata orang Jawa ngorok. Kan? Banyak cantik, kan? Ah dah jangan mengorok ya. Terima kasih banyak. Jadi, jadi insya-Allah kita jumpa pada sesi yang akan datang, sesi esok. Soalan last. Ah, kawan dia tanya. Dia tanya nenek dia awak kematian suami. Jadi dah keadaan iddah lah ni dia ada sebut orang suami dia meninggal Dia pun dah beli tiket dah Tapi bila dah suami dia meninggal nak nombor dengan anak yang menantu dia lah Tapi dia dah keadaan iddah ni pergi pergi Ah, Orang yang berada dalam keadaan iddah kematian suami Tidak dibenarkan untuk keluar ber pergi umrah Kalau dia pergi haji, kalau dah keluar adalah kaul dalam mazhab maliki kata kau dah dekat dengan perjalanan itu uh, dia, itu pun haji yang wajib haji Islam kau dah dekat dengan Mekah dia boleh buat haji kalau tak dia kena balik. Wallahu a'lam. Itu pendapat yang saya pegang lah. Mungkin ada mazhab lain saya tak pasti. Tapi uh, arahan jelas hendaklah duduk di rumah sehingga endah uh, itu tamat. Empat bulan, sepuluh hari. Arab asyhurin wa ashroh. Empat bulan sepuluh hari kena duduk di rumah. Tidak boleh uh, keluar melainkan dengan ada keperluan yang sangat mendesak. Wallahu a'lam. Okey tuan-tuan, saya minta maaf kalau saya terkasar bahasa tersilap kata terima kasih banyak atas jemputan, terima kasih banyak atas uh, atas uh, kehadiran tuan-tuan. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.